Selamat datang ke perbincangan kita. Hari ini, kita akan sambung lagi menyelami satu topik yang sangat penting dalam kurikulum sejarah tingkatan 5. Bab 1, Kedaulatan Negara. Kita akan cuba fahami sama-sama apa sebenarnya teras kekuatan negara kita ni, macam mana ia dibina dan apa peranan kita semua dalam hal ni. Okey, mari kita mulakan dengan yang paling asas. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.1. Apa sebenarnya yang kita maksudkan bila sebut kedaulatan? Okey, secara mudahnya kedaulatan ni kuasa tertinggi sesebuah negara. Kuasa tertinggi. Ya, maksudnya negara tu bebas. Bebas tentukan haluan sendiri, tadbir urus sendiri, tanpa ada campur tangan kuasa luar. Faham. Dan konsep ni sebenarnya bukan benda baru kat Malaysia. Oh ya? Dah wujud lama dah, sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi. Lepas tu ia terus diperkuat lepas kita merdeka tahun 57 dan masa pembentukan Malaysia tahun 63. Yang menariknya pasal kedaulatan ni bila kita tengok asal-usul perkataan tu sendiri dalam pelbagai bahasa. Macam mana tu? Contohnya dalam bahasa Yunani ada perkataan superanus atau supremus. Maksudnya agung atau tertinggi. Agung, tertinggi. Ya, merujuk pada negara yang bebas dan merdeka. Kalau dalam bahasa Inggeris pula, kita guna sovereignty. Maksudnya negara tu ada kuasa penuh untuk memerintah. Okey. Dalam bahasa Arab, ia datang dari perkataan daulah. Daulah. Macam daulah Islamiah tu ke? Ia bermaksud kuasa pemerintahan atau kerajaan. Dan dalam bahasa Melayu kita sendiri, perkataan daulat tu merujuk kekuasaan tertinggi raja atau negara. Jadi, banyak bahasa merujuk benda yang sama lah ya. Kuasa penuh, kebebasan. Betul. Kesimpulannya, kedaulatan tu ialah kuasa tertinggi sesebuah negara merdeka untuk jalankan pemerintahan dia sendiri. Tapi konsep ni mesti berubah ikut zaman kan? Ada perbezaan tak antara kedaulatan zaman dulu dengan kedaulatan zaman sekarang? Ada beza. Kedaulatan tradisional macam zaman Kesultanan Melayu Melaka dulu, dia lebih tertumpu pada raja. Raja sebagai pusat kuasa. Tepat sekali. Raja tu pemerintah mutlak. Kekuasaan dan kewibawaan dia disokong pula oleh taat setia rakyat. Itulah paksi kedaulatan masa tu. Okey. Berbeza dengan kedaulatan moden, yang ni banyak dipengaruhi oleh idea-idea dari Eropah, terutamanya selepas revolusi-revolusi kat sana. Revolusi macam revolusi Perancis tu. Ya, contohnya. Kedaulatan moden ni lebih terkait dengan konsep negara bangsa, hak rakyat, kerajaan berperlembagaan. Maknanya kuasa tu dah tak tertumpu pada seorang raja je lah. Betul. Macam kedaulatan Malaysia hari ini, ia bersifat moden. Ia lahir daripada gabungan negeri-negeri yang membentuk persekutuan. Okey. Kita ada sistem raja berperlembagaan, di mana kuasa raja tu tertakluk kepada perlembagaan. Dan kita ada demokrasi berparlimen, di mana rakyat pilih wakil mereka. Ini semua ciri-ciri kedaulatan moden. Baiklah, dah jelas sikit pasal konsep asas dan jenis-jenis kedaulatan ni. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.2. Macam mana pula kita nak kenal pasti sesebuah negara tu betul-betul berdaulat? Apa ciri-ciri dia yang mesti ada? Okey, ada 4 ciri utama yang kita boleh tengok untuk tentukan sesebuah negara tu berdaulat atau tak. 4 ciri utama. Apa dia tu? Pertama, negara tu mesti mempunyai pemerintahan yang teratur. Maksudnya, ada kerajaan yang berfungsi. Kerajaan yang stabil lah kiranya. Ya, yang boleh jaga kestabilan politik, urus ekonomi, jaga pertahanan. Macam kat Malaysia ni, kita ada jentera pentadbiran yang jelas bawah sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen kita tu. Okey, yang pertama pemerintahan. Apa lagi? Kedua, negara tu mesti mempunyai sempadan yang jelas dan diiktiraf. Sempadan wilayah? Betul. Garis pemisah antara negara kita dengan negara jiran. Dan sempadan ni penting. Bukan setakat garisan atas peta. Ia tentukan sejauh mana kuasa undang-undang kita, pentadbiran kita, pertahanan kita. Dan ia mesti diiktiraf oleh negara lain macam melalui PBB. Faham. Jadi, pemerintahan, sempadan. Yang ketiga? Ketiga, mesti ada sistem perundangan sendiri. Undang-undang negara lah ni. Ya. Sistem undang-undang dan peraturan untuk pastikan negara aman, rakyat sejahtera, keadilan terjaga. Tulang belakang negara lah kiranya. Macam kat Malaysia,
Kita punya undang-undang tertinggi ialah Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan. Okey. Dan yang terakhir, yang keempat, Yang keempat, dan ini sangat penting, ialah mempunyai rakyat. rakyat. Maksudnya penduduk. Ya, penduduk yang tinggal dalam negara tu terikat dengan undang-undang negara tu dan membentuk identiti negara tu. Macam kita di Malaysia, rakyat kita pelbagai kaum, tapi disatukan bawah satu kewarganegaraan dan kita ada rukun negara sebagai panduan bersama. Okey, jadi 4 ciri. Pemerintahan, sempadan, perundangan dan rakyat. Lengkap semua ni baru boleh kata negara tu berdaulat lah ya. Tepat sekali. Bila dah ada ciri-ciri ni, memang nampak jelaslah kedaulatan ni asas penting. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.3. Boleh terangkan lagi tak, kenapa kedaulatan ni kita anggap sangat-sangat kritikal untuk negara macam Malaysia? Apa kepentingan dia sebenarnya? Kedaulatan ni, dia macam lesen untuk negara kita berfungsi dengan sepenuhnya. Penting sangat. Lesen untuk berfungsi. Ya. Pertama, ia menjamin keberkesanan pentadbiran. Bila kita berdaulat, kita bebas buat dasar sendiri. Tak perlu ikut telunjuk kuasa luar. Kita boleh buat rancang pembangunan, urus negara ikut keperluan kita sendiri. Jadi, kita boleh buat keputusan terbaik untuk negara kita lah. Betul. Ini membawa kepada kepentingan kedua, kemakmuran ekonomi. Kita boleh urus sumber alam kita sendiri, bangunkan ekonomi ikut atuan kita untuk manfaat rakyat kita. Tak adalah orang luar datang ambil kesempatan je kan? Ya, betul tu. Okey, pentadbiran ekonomi ada lagi? Ada. Ketiga, kedaulatan penting untuk kesejahteraan sosial. Kesejahteraan sosial. Macam mana tu? Melalui dasar-dasar yang kerajaan berdaulat boleh buat, kita boleh pupuk perpaduan dalam kalangan rakyat kita yang pelbagai ni. Jaga keharmonian, bina masyarakat yang bersatu padu. Ini penting untuk kestabilan jangka panjang. Memang penting tu, lagi-lagi kat Malaysia ni. Sangat penting. Dan akhir sekali, yang keempat, kedaulatan membolehkan kita menjalin hubungan luar negara secara bermaruah. Maksudnya? Kita boleh berhubung dengan negara lain atas dasar sama taraf, bukan sebagai negara yang tunduk atau bergantung. Kita boleh sertai pertubuhan antarabangsa, tanda tangan perjanjian, jalin kerjasama diplomatik sebagai negara yang merdeka dan dihormati. Ini buka peluang untuk negara kita cemerlang di peringkat dunia. Okey, jadi jelaslah kepentingannya itu untuk tadbir urus yang baik, ekonomi yang makmur, masyarakat yang sejahtera dan juga hubungan antarabangsa yang setara. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.4. Memandangkan kedaulatan ni begitu penting macam roh kepada negara kita, tentulah nak mempertahankannya bukan kerja senang dan macam disebut tadi, bukan kerja kerajaan semata-mata kan? Betul tu. Mempertahankan kedaulatan ni tanggungjawab kita bersama. Kolektif. Jadi, macam mana caranya? Apa langkah-langkah yang boleh diambil oleh pemerintah dan juga oleh kita sebagai rakyat? Ada beberapa langkah utama. Pertama sekali, penting untuk mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Macam mana tu? Pihak pemerintah kenalah tadbir negara dengan cekap, adil, telus, agihkan kekayaan negara secara saksama. Pastikan politik stabil, tak ada huru-hara. Dan peranan rakyat pula. Yang baik untuk pembangunan dan yang penting patuh pada undang-undang. Jangan buat perkara yang boleh gugat kestabilan. Okey, jadi kerjasama pemerintah dan rakyat untuk kestabilan dan kemakmuran itu yang pertama. Apa lagi? Langkah kedua ialah memupuk patriotism, semangat cinta akan negara. Patriotism. Macam mana nak pupuk tu? Pemerintah boleh main peranan melalui pendidikan sejarah kat sekolah, adakan sambutan hari kebangsaan, kempen kesedaran. Tapi yang lebih penting, ia datang dari hati setiap rakyat. Dari hati maksudnya? Maksudnya, kita kena rasa bangga jadi rakyat Malaysia. Hargai sejarah kita, warisan kita, hormat simbol-simbol negara macam bendera, lagu negaraku. Tunjukkan semangat ni dalam tindakan harian kita. Bersatu padu walaupun berbeza kaum dan agama. Faham. Kena ada rasa sayang pada negara lah. Ya, rasa sayang dan sanggup pertahankan nama baik negara. Itu patriotism. Okey. Yang ketiga? Yang ketiga, mengukuhkan pertahanan negara. Yang ni nampak macam tugas askar je, tapi sebenarnya tak. Oh, bukan tugas tentera je ke? Tentera dan pasukan keselamatan memang barisan hadapan. Pemerintah bertanggungjawab untuk gubal dasar pertahanan yang mantap, sediakan kelengkapan moden untuk angkatan tentera kita. Tapi rakyat pun ada peranan.
peranan rakyat dalam pertahanan, macam mana tu? Kita kena sentiasa peka dengan isu-isu keselamatan negara. Jangan mudah terpengaruh dengan anasir luar atau propaganda yang nak pecah belahkan kita. Jangan sesekali bekerjasama dengan musuh negara. Dan kalau keadaan memerlukan, kita kena sedia berkorban untuk pertahankan tanah air. Semangat ni penting. Jadi, kerjasama erat antara pemerintah dengan rakyat dalam ketiga-tiga aspek ni, politik, ekonomi, patriotism dan pertahanan, inilah yang akan jadi benteng kuat untuk kedaulatan negara kita ya. Tepat sekali. Ia satu usaha yang berterusan dan memerlukan komitmen semua pihak. Jadi secara ringkasnya, boleh kita katakan kedaulatan ni memang nadi kepada sebuah negara merdeka macam Malaysia. Ia bukan sekadar konsep, tapi merangkumi kuasa tertinggi untuk kita tadbir negara sendiri. Ia ada ciri-ciri yang jelas yang kita dah bincangkan tadi, pemerintahan, sempadan, perundangan, rakyat. Dan ia amatlah penting untuk kemajuan negara kita dari segi pentadbiran, ekonomi, sosial dan hubungan luar. Paling penting, ia memerlukan komitmen jitu daripada pemerintah dan setiap seorang daripada kita, warga negara Malaysia, untuk terus dipertahankan. Betul tu. Terima kasih atas perkongsian yang sangat mendalam tadi. Banyak yang kita belajar hari ini. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. Selamat kembali semua. Hari ini, kita nak selami satu topik yang sangat asas bagi Malaysia, iaitu Bab 2, Perlembagaan Persekutuan. Ini bukan sekadar himpunan undang-undang tertinggi negara, tapi ia sebenarnya tapak asas negara kita. Yang menariknya, ia gabungkan warisan tradisi kita dengan struktur moden. Jadi, mari kita mulakan penerokaan kita tentang dokumen penting ni. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.1. Latar belakang sejarah Perlembagaan Persekutuan. Kita akan tengok macam mana asas perlembagaan kita ni dah mula terbentuk lama sebelum zaman British lagi kan? Ya, betul tu. Sebenarnya kalau kita lihat akarnya, ia datang daripada nilai-nilai tradisi Kesultanan Melayu. Sebelum British datang dan campur tangan, negeri-negeri Melayu ni dah pun ada undang-undang dan adat istiadat sendiri sebagai panduan pemerintahan. Oh, jadi dah ada sistem lah masa tu. Macam mana rupanya? Memang dah ada. Contoh yang paling terkenal, kita ada Hukum Kanun Melaka dan juga Undang-Undang Laut Melaka. Itu untuk Melaka. Tapi bukan itu je. Ada juga undang-undang bertulis lain di negeri-negeri macam Pahang, Kedah, Johor. Malah ada Undang-Undang 99 Perak. Dalam sistem ni, raja adalah pemerintah yang berdaulat. Jadi, undang-undang dan adat inilah yang jadi teras, jadi panduan untuk raja memerintah dan rakyat patuh. Faham. Jadi, ada kerangka undang-undang tempatan yang berasaskan tradisi Melayu. Lepas tu bila British datang, mereka bawa sistem mereka pula. Macam mana tu? Ya, betul. Bila British masuk, terutamanya di negeri-negeri selat macam Pulau Pinang, Melaka, Singapura, mereka mula perkenalkan sistem perundangan Inggeris. Ini dibuat melalui apa yang dipanggil Piagam Keadilan atau Charter of Justice, yang pertama sekali diperkenalkan di Pulau Pinang tahun 1807. Charter of Justice. Okey. Ya, piagam ni dan piagam selepasnya menyusun semula sistem mahkamah kat sana. Di Sarawak pula, Undang-Undang Inggeris masuk melalui ordinance. Contohnya The Sarawak Application of Laws Ordinance 1949. Begitu juga di Sabah dengan Sabah Application of Laws Ordinance 1951. Jadi, perlembagaan yang kita ada hari ini, ia sebenarnya hasil evolusi macam lapisan sejarah. Undang-undang adat tempatan, undang-undang Islam, lepas tu ditambah pula dengan pengaruh undang-undang Inggeris. Menarik tu. Satu evolusi bukan sesuatu yang muncul tiba-tiba. Okey, baiklah. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.2. Sejarah penggubalan Perlembagaan Persekutuan. Daripada latar belakang tadi, macam mana pula proses penggubalan Perlembagaan Persekutuan itu sendiri berlaku? Terutama bila kita makin hampir dengan kemerdekaan. Okey, proses penggubalan ni, ia bukan satu langkah terus jadi. Ia melalui beberapa fasa penting, berperingkat-peringkat. Kalau kita nak jejaki sejarah awalnya, kita boleh lihat seawal tahun 1877 lagi. Masa tu, Majlis Negeri Perak ditubuhkan dan mula menggubal undang-undang untuk Negeri Perak. Itu peringkat awal lah. 1877? Wah, lama tu. Ya, lama. Kemudian, proses penggubalan undang-undang ni berjalan melalui institusi yang berbeza-beza ikut struktur pentadbiran British masa tu. Ada majlis perundangan di negeri-negeri selat, ada majlis mesyuarat persekutuan di negeri-negeri Melayu bersekutu macam Perak, Selangor, dan ada majlis negeri di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Masing-masing gubal undang-undang ikut kawasan tadbiran dia.
Jadi ada banyak badan yang terlibat sebelum ni. Betul. Tapi langkah yang paling signifikan yang betul-betul menuju ke arah pembentukan Perlembagaan Negara Merdeka ialah penubuhan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Suruhanjaya ni lebih dikenali sebagai Suruhanjaya REID. Ia ditubuhkan pada bulan Mac tahun 1956. Suruhanjaya REID. Ini memang nama yang selalu kita dengar bila cakap pasal perlembagaan kan? Jadi inilah badan yang merangka draft Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu. Tepat sekali. Suruhanjaya REID inilah yang diberi mandat untuk merangka satu perlembagaan baru bagi Persekutuan Tanah Melayu yang akan merdeka. Mereka banyak merujuk kepada model Westminster dari Britain, tapi kena sesuaikan dengan keadaan tempatan kita. Tak boleh ambil bulat-bulat. Mesti ada penyesuaian kan? Apa terma rujukan utama mereka? Ada beberapa terma rujukan utama yang Suruhanjaya REID kena patuhi. Pertama, kena wujudkan sebuah kerajaan persekutuan yang kukuh, tapi pada masa yang sama, otonomi negeri-negeri juga terpelihara. Kedua, kena jamin kedudukan Raja-Raja Melayu sebagai raja berperlembagaan dalam sistem baru ni. Ketiga, yang ni penting, kena jamin kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kepentingan sah kaum-kaum lain. Kena seimbang. Keseimbangan tu penting. Memang. Keempat, kena wujudkan satu sistem parlimen. Sebaik-baiknya ada dua dewan, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Dan kelima, kena wujudkan satu jenis kewarganegaraan yang sama untuk semua penduduk persekutuan. Jadi draft yang dihasilkan oleh Suruhanjaya REID inilah yang kemudiannya dibahaskan, ada beberapa pindaan dibuat dan akhirnya diluluskan. Inilah yang menjadi Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang kita guna pakai bila negara merdeka pada 31 Ogos 1957. Perlembagaan Persekutuan. Satu perkara yang selalu disebut tentang perlembagaan kita ialah keunikannya. Ia menggabungkan ciri-ciri tradisional dan juga ciri-ciri moden. Boleh terangkan sikit pasal gabungan ni? Ya, gabungan ni lah yang sebenarnya membentuk identiti perlembagaan kita dan menyumbang kepada kestabilannya. Kalau kita pecahkan, ada dua jenis ciri utama. Pertama, ciri tradisional. Ini adalah elemen-elemen yang diwarisi daripada sejarah kita, terutamanya daripada institusi Kesultanan Melayu. Ada 4 perkara utama di sini. 4 perkara ya? Apa dia tu? Okey, yang pertama ialah kesultanan atau pemerintahan beraja. Sistem raja berperlembagaan ni dikekalkan, yang Dituan Agong jadi ketua negara dan raja-raja atau sultan jadi ketua negeri masing-masing. Kedua, agama Islam. Islam diletakkan sebagai agama persekutuan, tapi dalam masa yang sama, perlembagaan jamin kebebasan untuk agama-agama lain diamalkan dengan aman dan damai. Baik, yang ketiga? Ketiga, bahasa Melayu. Bahasa Melayu ditetapkan sebagai bahasa kebangsaan negara. Dan yang keempat, kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumiputera, Sabak dan Sarawak. Perkara ini termaktub, tapi sekali lagi, perlembagaan juga sebut tentang perlindungan kepentingan sah kaum-kaum lain. Jadi ada jaminan untuk semua pihak. Jadi 4 ciri tradisional ni raja, agama Islam, bahasa Melayu dan kedudukan istimewa Melayu Bumiputera jadi macam tonggak warisan dalam perlembagaan kita lah ya. Betul. Ia mencerminkan akar sejarah negara kita. Okey, itu ciri tradisional. Macam mana pula dengan ciri moden yang dimasukkan sekali? Apa elemen-elemen baru yang dibawa masuk? Baik, ciri moden pula lebih mencerminkan aspirasi Malaysia untuk jadi sebuah negara bangsa yang moden, demokratik dan tersusun. Ada 3 ciri utama kat sini. Pertama, kerajaan persekutuan. Ini bermakna kita ada pembahagian kuasa antara kerajaan pusat di Putrajaya dengan kerajaan-kerajaan negeri. Setiap peringkat ada bidang kuasa masing-masing. Pembahagian kuasa, okey? Kedua, sistem demokrasi berparlimen. Ini bermakna kuasa pemerintahan tu datang daripada rakyat. Anda sebagai rakyat memilih wakil-wakil ke parlimen dan Dewan Undangan Negeri melalui proses pilihan raya yang diadakan secara berkala. Jadi suara rakyat penting dalam sistem ni? Sangat penting. Dan ketiga, kewarganegaraan. Sebelum merdeka, taraf kerakyatan tu berbeza-beza. Tapi dengan Perlembagaan 1957, satu konsep kewarganegaraan yang sama diperkenalkan untuk seluruh persekutuan. Jadi, gabungan kedua-dua set ciri ni, tradisional yang diwarisi dan moden yang diperkenalkan inilah yang menjadikan perlembagaan kita satu dokumen yang agak unik, stabil dan relevan hingga ke hari ini. Ia membentuk asas negara yang anda diami sekarang. Gabungan yang sangat menarik. Memang mencerminkan Malaysia sendiri.
Baik, terima kasih atas penjelasan tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.4, pindahan Perlembagaan Persekutuan 1963 dan 1965. Tadi kita dah sebut, perlembagaan ni berevolusi. Pindahan-pindahan ni menunjukkan sifat dinamik itu kan. Kenapa pindahan tahun 1963 dan 1965 ni perlu dibuat? Terutamanya 1963. Ya, perlembagaan memang bukan dokumen yang beku. Ia perlu disesuaikan dengan perubahan zaman dan keperluan negara. Pindaan tahun 1963 tu, ia sangat-sangat penting. Boleh dikatakan antara pindaan terbesar dalam sejarah perlembagaan kita. Kenapa ia begitu penting? Sebab utama ialah pembentukan Malaysia pada 16 September 1963. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu asalnya digubal untuk 11 buah negeri di Semenanjung saja. Bila Sabah, Sarawak dan juga Singapura pada masa itulah sebelum keluar tahun 1965 bersetuju untuk bergabung membentuk Malaysia, perlembagaan sedia ada tu kenalah dipindah secara besar-besaran. Logik lah tu. Kena sesuaikan untuk negeri-negeri baru masuk. Betul. Kena sesuaikan untuk menerima masuk negeri-negeri baru ni, kena ambil kira struktur pentadbiran, keperluan khusus dan jaminan-jaminan yang dipersetujui untuk mereka. Jadi banyak fasal baru ditambah atau fasal lama diubah suai. Apakah antara perubahan-perubahan utama yang dibuat dalam pindaan 1963 ni? Boleh bagi contoh? Boleh. Antara perubahan yang paling ketara ialah berkaitan dengan struktur Mahkamah Atasan Negara. Sebelum tu, kita ada sistem Mahkamah Rayuan. Dengan pindaan 1963, Mahkamah Persekutuan diwujudkan sebagai mahkamah tertinggi yang baru untuk seluruh Malaysia. Di bawah Mahkamah Persekutuan, 3 mahkamah tinggi yang setaraf kuasanya diwujudkan. 1 untuk Melaya, Semenanjung, 1 untuk Singapura, tapi ini hanya sampai 1965 bila Singapura keluar, dan 1 lagi untuk Borneo yang meliputi Sabah dan Sarawak. Mahkamah Tinggi Borneo ni kemudiannya dikenali sebagai Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak. Jadi, penstrukturan semula badan kehakiman yang besar. Ya, memang besar. Selain tu, satu lagi contoh penting, jawatan yang di Pertua Negeri diwujudkan khas untuk Sabah dan Sarawak. Sebab kedua-dua negeri ni tak ada sultan atau raja sebagai ketua negeri. Jadi, yang di Pertua Negeri dilantik sebagai ketua negeri. Pindaan 1963 dan juga 1965 bila Singapura keluar, ni jelas menunjukkan sifat fleksibel perlembagaan kita. Ia boleh dan perlu dipindah untuk menyesuaikan diri dengan realiti dan keperluan semasa negara, macam peristiwa besar pembentukan Malaysia tu. Jelas sekali lah, daripada perbincangan kita ni, Perlembagaan Persekutuan ni memang tonggak utama negara kita, Malaysia. Ia bukan sekadar satu dokumen undang-undang yang panjang, tapi ia adalah cerminan sejarah kita, adunan unik nilai tradisi dan aspirasi moden, dan satu dokumen yang hidup, yang terus berkembang melalui pindaan bila perlu. Sememangnya, ia adalah panduan tertinggi yang kita ada untuk memastikan kestabilan politik, keharmonian masyarakat dan juga untuk melindungi hak-hak asasi setiap warga negara. Kedaulatan undang-undang yang berpaksi pada perlembagaan inilah yang menjadi asas untuk kita terus membina negara bangsa Malaysia yang maju dan bersatu padu. Perlembagaan ini kekal sebagai kerangka asas yang mengikat kita semua, satu bukti kebijaksanaan para pengasas negara kita dalam merangka satu sistem yang unik dan sesuai untuk Malaysia. Ia sesuatu yang perlu kita fahami dan hargai. Nampaknya itu sahaja perkongsian kita untuk kali ini. Jumpa lagi dalam sesi penerokaan kita yang seterusnya. Selamat datang semua ke sesi perkongsian kita. Hari ini kita nak dalami bab 3, Raja Berperlembagaan dan Demokrasi Berparlimen. Kita nak cuba fahamkan macam mana sistem pemerintahan negara kita yang agak unik ni berfungsi dan berkembang. Betul tu. Kalau nak faham sistem sekarang, kita kena tengok akarnya dulu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 3.1. Jadi kita mulakan dengan akar umbi pemerintahan Beraja Melayu tradisional, ya? Ya, asasnya dari Kesultanan Melayu dulu. Macam zaman Melaka lah, contoh paling jelas. Masa tu, Raja kuasanya mutlak. Dia pegang semua pemerintahan, undang-undang, kehakiman pun bawah dia. Macam hukum kanun Melaka tu semua. Betul. Hukum kanun Melaka, undang-undang Laut Melaka, itu tunjuk dah ada sistem perundangan yang teratur. Dan Islam tu memang jadi teras penting pentadbiran masa tu. Faham. Jadi memang satu sistem yang mantap lah untuk zaman tu. Tapi bila British datang,
keadaan berubah kan? Ya, betul. Campur tangan British ni bawa perubahan besar. Institusi raja tu dikekalkan, tapi kuasa sebenar banyak pindah ke residen atau penasihat British. Kecuali bab agama Islam dan adat Melayu. Itu raja masih pegang. Jadi dari situlah bermulanya evolusi ke arah raja berperlembagaan. Tepat sekali. Raja masih ada tapi memerintah ikut nasihat dan perlembagaan. Konsep ni kemudiannya disepadukan pula dengan demokrasi berparlimen yang kita amalkan sekarang. Satu proses panjang lah. Menarik evolusi tu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 3.2, institusi Majlis Raja-Raja pula. Peranannya tak berhenti lepas merdeka kan? Tak berhenti, malah ia diteruskan dan peranannya diperkukuh lagi lepas 1957. Yang menarik, lepas Malaysia terbentuk tahun 1963, yang di-Pertua Negeri dari Melaka, Pulau Pinang, Sarawak dan Sabah pun jadi ahli majlis. Oh, jadi keahliannya berkembang. Ya, tapi kena ingat, kuasa untuk pilih yang di-Pertuan Agong atau YDPA itu kekal eksklusif untuk 9 Raja Melayu saja. Yang di-Pertua Negeri tak terlibat dalam pemilihan tu. Okey, faham. Jadi apakah fungsi-fungsi utama Majlis Raja-Raja ni? Bukan sekadar simbolik sajalah kan? Tak. Fungsinya sangat substantif. Yang utama sekali memilih YDPA dan timbalan YDPA lah. Lepas tu bagi nasihat pasal pelantikan jawatan-jawatan penting macam hakim. Mereka juga lembaga pengampunan untuk kes-kes tertentu. Majlis Raja-Raja juga kena perkenan kalau ada undang-undang nak ubah sempadan negeri. Dan paling penting, ia jadi rujukan tertinggi pasal kedudukan istimewa orang Melayu, Bumi Putera dan juga hak sah kaum lain. Jadi memang banyak peranannya. Mohon besar Raja-Raja itu simbol kuasa mereka lah ya. Ya, betul. Simbol kuasa dan kedaulatan kolektif Raja-Raja Melayu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 3.3. Kita fokus pada institusi yang di-Pertuan Agong atau YDPA ya. Ini pun satu ciptaan unik lepas merdeka. Betul. Jawatan YDPA ni diwujudkan tahun 1957. Baginda ni ketua utama negara dan sistem pemilihan tu secara bergilir setiap 5 tahun dalam kalangan 9 Raja Melayu itu memang sangat unik. Tak ada kat tempat lain rasanya. Dan kuasa YDPA ni merangkumi ketiga-tiga cabang kerajaan kan? Eksekutif, perundangan, kehakiman. Boleh huraikan sikit tak? Boleh. Dari segi eksekutif, YDPA melantik Perdana Menteri. Lepas tu, atas nasihat PM, lantik jemaah menteri, ketua hakim negara, peguam negara, panglima angkatan tentera. Baginda juga pemerintah tertinggi angkatan tentera. Tapi kena ingat, kebanyakan kuasa eksekutif ni, baginda bertindak atas nasihat jemaah menteri. Okey, itu eksekutif. Perundangan pula? Dalam perundangan, YDPA beri perkenan diraja kepada rang undang-undang yang dah diluluskan Parlimen. Tanpa perkenan ni, undang-undang tak jadi. Baginda juga boleh panggil, tangguh atau bubarkan Parlimen. Dan kehakiman? Dari segi kehakiman, baginda melantik hakim-hakim Mahkamah Atasan macam Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Rayuan. Tapi ini pun atas nasihat PM selepas berunding dengan Majlis Raja-Raja. Selain tu, baginda ada kuasa pengampunan untuk kesalahan di wilayah persekutuan, negeri tak beraja atau kes mahkamah tentera. Banyak juga bilang kuasanya ya? Ada lagi, baginda juga ketua agama Islam untuk negeri baginda sendiri. Wilayah persekutuan, Melaka, Pulau Pinang, Sarawak dan Sabah. Dan baginda bertanggungjawab menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putera Sabah Sarawak serta hak sah kaum lain. Oh ya, dan boleh isytihar darurat juga kalau keadaan memerlukan. Jadi memang kompleks peranan YDPA ni, bukan sekadar simbol. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 3.4. Kita beralih kepada aspek demokrasi dan pengasingan kuasa pula. Macam mana perlembagaan kita jamin hak rakyat? Perlembagaan persekutuan tu sendiri jadi jaminan utama. Ada disenaraikan kebebasan asasi, macam kebebasan diri, kebebasan beragama, kebebasan bersuara dan berhimpun secara aman, berpersatuan, hak pasal pendidikan. Tapi kebebasan ni ada hadnya kan? Ya, betul. Kebebasan ni tak mutlak. Ada sekatan tertentu yang Parlimen boleh buat demi keselamatan negara, ketenteraman awam atau moral. Kita juga ada Suhakam, Suruhanjaya Hak Asasi Manusia untuk promosi dan lindungi hak-hak ni. Okey.
Dan pasal pengasingan kuasa tu, penting kan untuk elak kuasa tertumpu kat satu tempat je? Sangat penting. Itu asas demokrasi moden. Kuasa kerajaan dipecahkan kepada 3 badan utama untuk wujudkan semak dan imbang atau check and balance. 3 badan tu apa dia? Pertama, Badan Perundangan atau Legislatif. Ini Parlimen lah, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Tugas utama gubal undang-undang. Kedua, Badan Eksekutif atau Pentadbiran. Ini jemaah menteri yang diketuai Perdana Menteri. Tugas dia laksanakan dasar kerajaan dan undang-undang yang dah digubal Parlimen. Ketiga, Badan Kehakiman. Ini mahkamah-mahkamah kita. Tugas dia tafsir undang-undang dan laksanakan keadilan. Ketiga-tiga badan ni bebas antara satu sama lain secara teorinya lah. Faham. Jadi ada struktur yang jelas untuk agihkan kuasa. Sekarang mari kita bincangkan bab 3.5. Bila kita dah tengok semua ni, apa agaknya yang buat amalan demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan kat Malaysia ni unik? Keunikan paling utama pada saya lah ialah gabungan tu sendiri. Gabungan unsur tradisional iaitu institusi raja berperlembagaan dengan unsur moden iaitu demokrasi berparlimen ala Westminster. Kita bukan sekadar simpan raja sebagai simbol sejarah, tapi raja ada peranan yang termaktub dalam perlembagaan. Termasuklah kuasa budi bicara tu kan? Ya, betul. Dalam beberapa keadaan tertentu, YDPA atau Raja Negeri ada kuasa budi bicara. Kuasa untuk buat keputusan tanpa perlu ikut nasihat eksekutif. Contohnya macam lantik Perdana Menteri yang diyakini dapat sokongan majoriti atau bila nak pertimbang permintaan bubarkan Parlimen. Dan raja juga sering dilihat sebagai faktor penstabil kan? Terutama bila politik tengah tak menentu. Tepat sekali. Institusi raja tu berdiri mengatasi politik kepartian. Ia jadi macam sauh kestabilan, simbol perpaduan negara, terutamanya dalam konteks masyarakat kita yang pelbagai kaum dan agama ni. Ada lagi tak ciri unik lain? Satu lagi, mungkin cara kita amalkan demokrasi itu sendiri. Sejarah politik kita banyak diwarnai oleh kerjasama antara parti melalui pembentukan parti gabungan. Bermula dari Parti Perikatan dulu, lepas tu Barisan Nasional dan gabungan-gabungan lain selepas tu. Amalan muafakat atau konsensus ni, walaupun ada pasang surutnya, agak ketara dalam politik Malaysia. Ia cerminkan cara demokrasi cuba disesuaikan dengan realiti masyarakat majmuk. Jadi kalau nak simpulkanlah kan, sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen kat Malaysia ni memang satu adunan yang unik dan kompleks. Ia gabungkan warisan sejarah kita iaitu pemerintahan beraja dengan prinsip demokrasi moden, hasilnya satu kerangka pentadbiran yang ada mekanisme semak dan imbangnya tersendiri melalui pengasingan kuasa tadi tu, dan dalam masa yang sama kita kekalkan institusi raja bukan sahaja sebagai simbol tapi sebagai satu komponen penting yang berfungsi untuk perpaduan dan kestabilan negara. Ia satu sistem hybrid yang dinamik. Betul tu. Penting untuk kita faham bagaimana kesinambungan institusi beraja dalam kerangka demokrasi moden ini terus membentuk identiti negara dan menyumbang kepada kestabilan yang kita nikmati. Ia satu perkara yang patut kita renungkan. Baiklah, sampai di sini saja perkongsian kita untuk kali ini. Jumpa lagi dalam kupasan seterusnya. Selamat datang semua ke perbincangan kita. Hari ini kita nak dalami sikit bab 4. Ia pasal sistem persekutuan kat negara kita Malaysia. Sistem ni agak unik tau dan cara ia bentuk pentadbiran negara kita ni, memang menarik. Kita cuba fahamkan sama-sama ya. Ya, betul tu. Ia berkisah tentang macam mana kuasa tu diagihkan. Maksud saya, antara kerajaan pusat dekat Putrajaya tu dengan kerajaan-kerajaan negeri yang ada. Benda ni penting lah kan? Sebab rekaan sistem ni tujuannya untuk jaga kestabilan dan juga nak pastikan pembangunan tu sampai ke serata negara. Bukan terpusat satu tempat je. Jadi jom kita tengok sikit sejarah dia, macam mana ia bermula dan macam mana ia berfungsi sekarang ni. Baiklah, bunyi macam kompleks tapi penting. Sekarang mari kita bincangkan bab 4.1. Latar belakang sistem persekutuan di negara kita. Dari mana sebenarnya datang idea nak gabung-gabung negeri ni? Macam mana boleh tercetus? Idea gabungan ni sebenarnya dah lama dah. Bukan benda baru sangat. Kalau kita tengok sejarah lah kan, seawal tahun 1855, dah wujud dah Konfederasi Negeri Sembilan. Itu contoh awal.
Oh, 1855. Lama tu. Ya, lepas tu ada langkah yang lebih besar sikit tahun 1896. Masa itulah tertubuhnya Negeri-Negeri Melayu Bersekutu atau NNNB. Ia melibatkan Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Mereka ni bergabung bawah satu pentadbiran pusat yang masa tu dikawal oleh British lah. Pusatnya di Kuala Lumpur. Ini boleh kata macam langkah awal lah ke arah satu entiti politik yang lebih besar dan bersepadu. Jadi, kiranya proses ni makan masa lah ya. Berperingkat-peringkat. Lepas NNMB tu, apa lagi peristiwa penting yang bawa kita ke sistem persekutuan macam hari ni? Ada lagi kan? Ada beberapa lagi. Selepas NNMB, British cuba selaraskan lagi pentadbiran. Jadi ditubuhkan Majlis Mesyuarat Persekutuan pada tahun 1927. Okey. Kemudian kita lompat sikit ke tahun 1946. Masa tu ada Malayan Union. Yang ini memang kontroversi besar lah masa tu. Ramai orang Melayu tentang. Yang Malayan Union tu memang selalu disebut dalam buku sejarah. Sebab apa dia kontroversi sangat? Sebab utama dia hapuskan kedaulatan Raja-Raja Melayu dan hak istimewa orang Melayu. Macam nak jadikan tanah Melayu ni koloni terus. Tapi penentangan hebat dari orang Melayu masa tu yang dipimpin oleh Datuk On Jaafar dan UMNO berjaya gagalkan Malayan Union. Jadi, penentangan itulah yang bawa kepada... Ya, penentangan itulah yang akhirnya membawa kepada pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ini satu kompromi yang sangat penting. Ia satukan 9 negeri Melayu dan 2 negeri Selat iaitu Pulau Pinang dan Melaka. Yang penting PTM 1948 ni kembalikan kedudukan Raja-Raja Melayu dan ada pembahagian kuasa antara pusat dan negeri. Jadi, Persekutuan Tanah Melayu 1948 tu kira macam acuan awal lah ya untuk sistem kita sekarang. Dan kemuncak dia, tentu sekali merdeka kan? Betul. Kemuncaknya bila Persekutuan Tanah Melayu capai kemerdekaan pada tahun 1957. Masa inilah kita dapat satu kerajaan pusat yang agak kuat, tapi dalam masa sama kita amalkan sistem raja berperlembagaan. Ketua negara ialah Yang di-Pertuan Agong dan akhirnya langkah terakhir dalam evolusi ni ialah pembentukan Malaysia pada 16 September 1963. Yang ni menyatukan Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura, Sabah dan Sarawak. Walaupun Singapura kemudian dia keluar tahun 1965. Ya, betul. Singapura keluar pada 1965, tapi Sabah dan Sarawak kekal dalam persekutuan. Jadi, kalau anda tengok, sistem persekutuan kita hari ini adalah hasil satu perjalanan sejarah yang panjang, penuh dengan rundingan, kompromi dan penyesuaian. Bukan terjadi sekelip mata. Faham. Memang satu evolusi yang menarik. Sekarang mari kita bincangkan bab 4.2, kuasa kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Okey, dah ada persekutuan, dah ada negeri. Macam mana sebenarnya kuasa itu dibahagi-bahagikan? Siapa buat apa? Okey, secara asasnya kan, pentadbiran kat Malaysia ni kita boleh bahagi 3 peringkat utama. Peringkat paling atas, kerajaan persekutuan atau kerajaan pusat. Lepas tu, peringkat kedua, kerajaan negeri. Dan peringkat paling bawah, paling dekat dengan rakyat ialah kerajaan tempatan atau PBT. Pihak berkuasa tempatan tu kan, macam Majlis Bandaraya, Majlis Perbandaran. Betul tu. Dan pembahagian kuasa antara persekutuan dan negeri ni, ia termaktub dengan jelas dalam Perlembagaan Persekutuan. Ini penting. Dalam perlembagaan tu, ada 3 senarai utama yang tentukan bidang kuasa. Senarai persekutuan, senarai negeri dan senarai bersama. Tu mudah sikit tak? Apa beza kuasa utama antara persekutuan dengan negeri? Boleh. Senang cerita macam ni lah. Perkara-perkara yang impaknya besar meliputi seluruh negara biasanya bawah kuasa kerajaan persekutuan. Contohnya hal ehwal luar negara, hubungan diplomatik kita, pertahanan negara, tentera kita, keselamatan dalam negeri, polis, kewangan negara macam bajet tahunan tu, pendidikan, terutamanya peringkat tinggi, kesihatan awam. Benda-benda ni perlukan dasar yang seragam untuk satu Malaysia. Okey, faham. Itu yang besar-besar lah, peringkat nasional. Ya, manakala kerajaan negeri pula kuasanya lebih kepada perkara-perkara yang dekat dengan negeri itu sendiri atau ada keperluan tempatan yang unik. Macam urusan tanah ni memang bawah negeri, pertanian, perhutanan dalam negeri tu, undang-undang Islam dan adat istiadat Melayu pun bawah negeri. Dan juga urusan kerajaan tempatan. Jadi macam
pembahagian tugas dalam satu rumah besar lah ni. Ada yang jaga hal ehwal luar rumah, ada yang jaga dalam rumah punya pasal. Macam tu ke? Lebih kurang macam tu lah analoginya. Analogi yang baik tu. Dan jangan lupa, ada satu lagi senarai tadi. Senarai bersama. Ya, senarai bersama. Itu untuk apa pula? Senarai bersama ni untuk perkara yang kedua-dua peringkat kerajaan, persekutuan dan negeri boleh buat undang-undang atau program. Contohnya, kebajikan masyarakat, perancangan bandar dan desa, saliran dan tengairan, kebudayaan, sukan. Benda-benda ni selalunya perlukan kerjasama lah. Okey, jadi ada perkara yang persekutuan saja buat, ada negeri saja buat, ada yang buat sama-sama. Tepat sekali. Dan satu lagi poin penting yang anda kena tahu, Sabah dan Sarawak ada sedikit kelainan. Mereka ada kuasa tambahan sikit dalam senarai negeri dan juga senarai bersama. Ini berdasarkan perjanjian masa pembentukan Malaysia dululah untuk menjaga kepentingan unik mereka. Oh, ada keistimewaan sikit untuk Sabah dan Sarawak. Betul. Dan kerajaan tempatan tadi tu, PBT, mereka lah yang paling dekat dengan kita semua. Yang uruskan lesen kedai makan anda, kutip sampah depan rumah, pastikan lampu jalan menyala, jaga taman permainan. Itu semua kerja PBT. Faham. Jadi sistem ni berlapis-lapis lah kuasanya. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.3. Kerjasama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Tadi kata kuasa dah dibahagikan dengan jelas dalam perlembagaan. Tapi kenapa masih perlu ada kerjasama lagi? Bukankah dah cukup jelas siapa buat apa? Soalan yang bagus. Walaupun kuasa dah dibagikan, banyak isu pentadbiran dan terutamanya pembangunan, ia merentasi sempadan bidang kuasa tu. Atau mungkin ia perlukan sumber daripada kedua-dua peringkat kerajaan. Satu pihak ada tanah, satu pihak ada dana, contohnya. Kalau tak ada kerjasama, susahlah kita nak capai matlamat pembangunan negara secara menyeluruh dan seimbang. Boleh jadi pincang nanti. Boleh bagi contoh tak kerjasama macam mana yang berlaku? Boleh. Contoh paling jelas mungkin dalam pembangunan koridor wilayah. Pernah dengar Iskandar Malaysia kat Johor atau NCER kat Utara Semenanjung, ECER kat Pantai Timur, SCORE kat Sarawak, SDC kat Sabah. Ya. Selalu dengar nama-nama tu. Projek besar kan ni? Betul. Ini semua projek mega untuk rancakkan ekonomi wilayah tertentu. Projek macam ni mustahil jalan kalau tak ada kerjasama erat. Kerajaan negeri sediakan tanah, mudahkan kelulusan. Kerajaan persekutuan pula bawa masuk pelaburan, sediakan dana infrastruktur besar, buat dasar sokongan. Kena seiring. Okey. Itu contoh untuk ekonomi. Ada contoh kerjasama dalam bidang lain selain ekonomi? Banyak lagi. Contoh lain dalam pemeliharaan khazanah negara kita. Macam Taman Negara Pahang, Kelantan, Terengganu tu. Atau taman-taman laut kita yang cantik tu. Pengurusan kawasan lindungan macam ni perlukan kerjasama persekutuan melalui perhilitan atau jabatan laut dan kerajaan negeri sebab ia dalam kawasan negeri. Termasuk melindungi haiwan dan tumbuhan terancam. Macam bunga Rafflesia tu? Tepat sekali. Melindungi biodiversiti negara kita ni tanggungjawab bersama. Sama juga macam tapak warisan dunia UNESCO kita. Contohnya Taman Negara Gunung Mulu di Sarawak atau Taman Kinabalu di Sabah. Pengurusannya kompleks, perlukan kerjasama. Betul juga. Lagi, mungkin dalam hal yang lebih dekat dengan rakyat biasa? Ada. Contohnya penyediaan perumahan rakyat. Sejak lepas merdeka lagi, kerajaan dah ada usaha sediakan rumah mampu milik. Dulu ada rumah kos rendah. Sekarang ada program macam PPR, Program Perumahan Rakyat atau PR1MI. Selalunya, kerajaan negeri bantu sediakan tanah yang sesuai. Kerajaan persekutuan pula bagi dana pembinaan atau subsidi. Tujuannya sama, bantu rakyat, terutamanya golongan B40 dan M40 untuk ada rumah sendiri. Itu memang pentinglah, kerjasama untuk rumah rakyat. Satu lagi contoh kerjasama kritikal ialah dalam menjamin keselamatan dan kedaulatan negara. Contoh terbaik mungkin ESSOM atau Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah. ESSOM. Untuk tangani isu pencerobohan kat Sabah tu kan? Betul.
ESSOM ni melibatkan kerjasama sangat rapat antara agensi keselamatan persekutuan macam ETM, PDRM, APMM dengan Kerajaan Negeri Sabah dan agensi-agensinya. Ini tunjukkan betapa pentingnya kerjasama pusat negeri untuk isu keselamatan negara. Jelaslah sekarang, kerjasama tu memang tunjang penting dalam sistem persekutuan ni. Bukan sekadar pembahagian kuasa atas kertas saja. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.4. Faktor yang mengukuhkan sistem persekutuan. Dah berjalan sekian lama sistem ni, apa sebenarnya yang buat ia bertahan dan kukuh sampai sekarang? Apa gam dia? Ada beberapa faktor lah. Tapi dua yang paling utama disebut dalam perlembagaan sendiri. Yang pertama dan paling asas ialah keluhuran perlembagaan. Keluhuran perlembagaan. Maksudnya, perlembagaan persekutuan tu adalah undang-undang yang paling tinggi kat Malaysia ni. Supreme Law of the Land. Semua undang-undang lain sama ada dibuat oleh Parlimen Persekutuan atau Dewan Undangan Negeri dan tak boleh bercanggah dengan perlembagaan. Ia macam buku peraturan utama yang semua pihak, kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, malah kita sebagai rakyat kena patuh. Jadi perlembagaan tu macam pengadil lah ya. Kalau ada apa-apa pertikaian pasal kuasa ke hak ke, rujuk balik pada perlembagaan. Tepat sekali. Perlembagaan dah gariskan dengan jelas sempadan kuasa persekutuan dan negeri. Ia juga jamin hak-hak kerajaan negeri dan hak asasi rakyat. Kalau ada apa-apa percanggahan atau pertikaian, Mahkamah Persekutuan lah yang akan tafsirkan perlembagaan dan buat keputusan muktamad. Ini memastikan sistem berjalan ikut landasan. Okey, itu faktor pertama, keluhuran perlembagaan. Apa faktor kedua yang penting? Faktor kedua ialah penyelarasan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Maksudnya, kita ada mekanisme atau platform rasmi yang diwujudkan khas untuk kedua-dua peringkat kerajaan ni duduk semeja, berbincang dan selaraskan dasar dan tindakan. Oh, ada majlis-majlis khas macam tu? Ya, ada. Contohnya Majlis Kewangan Negara. Majlis ni dipengerusikan Perdana Menteri, ahlinya Menteri Kewangan dan wakil setiap negeri. Biasanya Menteri Besar atau Ketua Menteri. Tugas utama dia bincang pasal agihan hasil cukai antara persekutuan dan negeri, pemberian geran dari pusat ke negeri dan pinjaman. Jadi hal duit lah ni, penting tu. Sangat penting. Selain tu, ada Majlis Tanah Negara yang ni untuk selaraskan dasar-dasar berkaitan tanah antara semua negeri supaya lebih seragam ikut kerangka perlembagaan. Ada juga Majlis Negara bagi Kerajaan Tempatan untuk selaraskan hal ehwal PBT seluruh negara. Jadi majlis-majlis ni lah tempat mereka berbincang dan selesaikan apa-apa isu secara harmoni. Betul, ia platform penting untuk wujudkan hubungan kerja yang baik, elakkan konflik tak perlu dan pastikan dasar-dasar negara dapat dilaksanakan dengan lancar di semua peringkat. Ini semua demi kebaikan anda sebagai rakyat juga akhirnya. Jadi nak simpulkan sikitlah kan, sistem persekutuan kat Malaysia ni, ia bukan statik. Ia satu sistem yang dinamik. Ia dibentuk oleh perjalanan sejarah kita yang unik dan ia terus-menerus disesuaikan dari masa ke semasa, terutamanya melalui perlembagaan dan semangat kerjasama tu. Tujuannya tetap sama, nak cari keseimbangan kuasa antara pusat dan negeri. Keseimbangan ni penting untuk apa? Untuk capai kestabilan politik, untuk pastikan pembangunan ekonomi tu adil dan saksama dan paling utama untuk kesejahteraan semua rakyat Malaysia, tak kira kat negeri mana anda berada. Pembahagian kuasa yang jelas ditambah dengan mekanisme kerjasama yang mantap, inilah yang jadi tunjang kekuatan sistem kita. Terima kasih banyak atas penjelasan yang sangat mendalam dan jelas tu. Jumpa lagi dalam perbincangan kita yang seterusnya. Selamat datang semua ke perkongsian kita. Hari ini kita nak dalami satu topik yang sangat penting dalam sejarah negara kita, Betul tu. iaitu bab 5 mengenai pembentukan Malaysia. Kita akan tengok idea asalnya, macam mana orang terima, apa langkah yang diambil dan cabaran-cabaran yang ada masa tu. Ya, satu proses yang agak panjang dan menarik sebenarnya. Jom kita mulakan. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.1. Okey, jadi konsep gagasan Malaysia ni. Boleh terangkan sikit asasnya macam mana? Boleh. Ia sebenarnya satu idea, satu gagasan besar lah yang dicetuskan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Tunku sendiri ya? Ya, Tunku. Tujuannya masa tu nak gabungkan Persekutuan Tanah Melayu yang dah merdeka dah masa tu dengan
wilayah jiran yang masih bawah British. Wilayah mana tu? Singapura, Sarawak, Sabah dan pada mulanya Brunei pun ada dalam perancangan awal. Oh, Brunei pun. Matlamatnya bukan setakat nak tubuh negara baru je, tapi lebih kepada nak percepatkan kemerdekaan wilayah-wilayah ni. Sarawak, Sabah, Singapura tu semua belum merdeka lagi kan? Betul, betul. Jadi gabung dalam satu persekutuan yang lebih besar, lebih stabil dalam Commonwealth dan juga ada faktor nak bendung pengaruh luar lah masa tu. Kalau tengok peta 1963 tu, jelas nampak gabungan akhir dia. Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Okey, faham. Itu konsep asas dia. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.2. Kenapa idea ni jadi begitu penting masa tu? Apa rasional dia? Sebab-sebab utama dia? Ada beberapa sebab utama atau rasional kenapa gagasan ni timbul masa tu. Boleh dikatakan ada 4 faktor besar lah. 4 ya? Okey. Pertama, dan mungkin yang paling mendesak, ialah isu keselamatan. Keselamatan? Macam mana tu? Ancaman komunis. Masa tu memang agak serius, terutamanya pengaruh komunis di Singapura dan juga ada anasir-anasir komunis yang bergerak secara sulit di Sarawak. Jadi gabung tu cara nak kawal lah ya? Betul. Dilihat sebagai cara nak sekat pengaruh komunis daripada terus merebak atau jadi lebih kuat. Itu satu. Yang kedua, ini agak strategik sikit. Keseimbangan komposisi penduduk. Keseimbangan penduduk? Maksudnya? Macam ni. Kalau katakanlah hanya Persekutuan Tanah Melayu bergabung dengan Singapura saja, komposisi kaum dalam negara baru tu mungkin berubah. Populasi kaum Cina mungkin jadi lebih besar. Oh, faham. Jadi, dengan membawa masuk Sabah dan Sarawak yang ada ramai penduduk Bumiputera, Iban, Kadazan Dusun, Melayu Brunei, Bajau dan lain-lain, ia dilihat dapat mengimbangi semula komposisi kaum tu supaya tak terlalu didominasi satu kaum saja. Menarik. Faktor ketiga? Ketiga, yang macam saya sebut tadi sikit, mempercepat kemerdekaan. Khususnya untuk Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei lah pada asalnya. Dorang masih belum merdeka penuh kan? Jadi masuk Malaysia ni macam jalan pintas untuk capai kemerdekaan. Okey. Dan yang terakhir? Yang keempat, pembangunan wilayah. Bila dah bergabung, pasaran jadi lebih luas, boleh kongsi sumber, rancang pembangunan ekonomi, infrastruktur sosial sama-sama. Harapannya, pembangunan akan jadi lebih cepat dan seimbang antara semua wilayah. Jelas. Jadi ada sebab keselamatan, demografi, kemerdekaan dan ekonomi. Kompleks juga ya faktor-faktor dia. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.3. Macam mana pula reaksi orang ramai? Penerimaan di setiap wilayah tu, mesti tak semua terus kata okey kan? Memang betul. Reaksinya sangat pelbagai. Tak seragam langsung. Kita tengok satu-satu ya. Boleh. Kat Persekutuan Tanah Melayu sendiri, umumnya sambutan agak baik lah. Parti-parti politik utama macam UMNO, MCA, MIC dalam perikatan diorang sokong. Mungkin sebab diorang nampak ini sebagai satu kesinambungan lepas merdeka. Okey, itu di Melaya, Sarawak pula? Sarawak ni lebih rumit sikit. Memang ada parti yang awal-awal lagi sokong. Macam Barjasa, Panas, Pesaka, SCA. Diorang nampak faedah bergabung. Tapi ada juga yang menentang kuat pada mulanya. Parti utama yang menentang tu SUPP, Sarawak United People's Party. Kenapa dorang tentang? Dorang lebih cenderung nak Sarawak merdeka sendiri dulu atau bimbang hilang autonomi dan identiti Sarawak bila masuk Malaysia. Ada juga SNAP, pada mulanya ragu-ragu. Tapi lepas tu dorang setuju pula untuk sokong. Akhirnya parti-parti yang pro-Malaysia ni, dorang bergabung tubuhkan Sarawak Alliance. Jadi nampak macam ada perpecahan pendapat yang jelas kat sana. Sabah macam mana pula? Sama macam Sarawak ke? Lebih kurang lah. Ada parti macam UNKO, USNO, Pasok Momogun. Dorang ni sokong pembentukan Malaysia. Dorang pun tubuhkan Sabah Alliance. Tapi macam kat Sarawak juga, tetap wujud kebimbangan. Ada yang fikir pasal kemerdekaan Sabah sendiri, ada yang risau pasal dominasi Malaya atau Semenanjung. Takut Sabah jadi macam adik bongsu je nanti. Okey. Kalau Singapura, kan isu komunis kuat kat sana? Ya, di Singapura, PAP bawah Lee Kuan Yew memang penyokong kuat gagasan ni. Dorang nampak ini cara terbaik nak jamin keselamatan Singapura daripada ancaman komunis
dan juga buka peluang ekonomi yang lebih besar melalui pasaran bersama. Tapi mesti ada yang tak setuju juga kan? Ada parti pembangkang utama masa tu, Barisan Sosialis. Diorang ni menentang keras. Anggap Malaysia ni macam satu bentuk penjajahan baru oleh Melaya atau neokolonialism. Jadi kat Singapura pun ada pertempuran pendapat yang hebat. Okey, satu lagi Brunei. Tadi kata masuk dalam rancangan awal. Brunei ni kes special sikit. Sultan Omar Ali Saifuddin, pada mulanya baginda macam berminat juga. Tapi Parti Rakyat Brunei, PRB, bawah pimpinan AM Azhari, dorang tentang habis-habisan. Kenapa PRB tentang? Azhari ni ada idea dia sendiri. Dia nak tubuhkan satu gabungan negeri-negeri Borneo Utara, Sarawak, Sabah dan Brunei, bawah pimpinan Sultan Brunei. Dia tak nak masuk Malaysia. Selain tu, ada isu pasal kekayaan hasil minyak Brunei, takut nanti kena kongsi banyak sangat. Akhirnya, lepas ada pemberontakan Brunei oleh PRB yang gagal tu dan rundingan tak capai kata sepakat pasal syarat kewangan dan kedudukan Sultan, Brunei putuskan untuk tak jadi sertai Malaysia. Memang rincang betul reaksi kat mana-mana ya. Sekarang mari kita bincangkan bab 5.4. Dengan reaksi yang macam tu sekali, banyak perbezaan pandangan. Macam mana langkah-langkah diambil untuk realisasikan juga gagasan Malaysia ni? Prosesnya memang kena buat berhati-hati dan tersusun. Ada beberapa langkah penting yang diambil. Apa langkah pertamanya? Mula-mula lepas Tunku umumkan cadangan tu secara rasmi, Tunku sendiri buat siri lawatan. Penting ni, Julai 1961, dia pergi ke Sarawak dan Sabah, lepas tu ke Brunei. Tujuannya nak jumpa pemimpin tempatan, terangkan sendiri konsep Malaysia ni, jawab keraguan dorang. Okey, lawatan Tunku. Lepas tu? Lepas tu, diorang tubuhkan satu jawatan kuasa khas. Nama dia Jawatan Kuasa Perundingan Perpaduan Malaysia atau JPPM, bulan Ogos 1961. JPPM ni fungsinya apa? Fungsinya macam platform untuk pemimpin-pemimpin dari semua wilayah terlibat. Tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak untuk duduk semeja, bincang bagi pandangan, kumpul maklumat. Dan paling penting, sebarkan penerangan pasal Malaysia ni kepada rakyat kat wilayah masing-masing. Nak bagi semua faham betul-betul lah kiranya. Macam sesi penerangan dan rundingan lah ya? Betul. Kemudian, khusus untuk Singapura, kerajaan Singapura adakan satu referendum pada September 1962. Nak tanya pendapat rakyat Singapura sendiri sama ada setuju atau tak bergabung dengan Malaysia. Hasilnya, majoriti besar rakyat Singapura pilih untuk sertai Malaysia walaupun ada pilihan cara gabungan yang berbeza. Okey, referendum di Singapura. Bagaimana dengan Sabah dan Sarawak? Tak ada referendum ke? Tak ada referendum macam kat Singapura. Tapi diorang guna pendekatan lain. British dan Tanah Melayu setuju tubuhkan satu Suruhanjaya khas, Suruhanjaya Cobalt, Januari 1962. Diketuai Lord Cobalt dari British dengan anggota dari British dan Tanah Melayu. Apa tugas Suruhanjaya Cobalt ni? Tugas utama dorang ialah pergi ke Sarawak dan Sabah, jumpa orang ramai, pemimpin masyarakat, parti politik untuk tinjau pandangan penduduk kat sana pasal cadangan Malaysia ni. Nak tahu dorang setuju ke tak dan kalau setuju, apa syarat-syaratnya. Jadi apa hasil tinjauan diorang? Laporan Suruhanjaya Cobalt ni keluar beberapa bulan lepas tu. Kesimpulan utama dia, lebih kurang 2/3 daripada penduduk Sarawak dan Sabah menyokong gagasan Malaysia. Tapi ada tapi dia. Sokongan tu bersyarat. Dorang nak ada jaminan-jaminan tertentu, terutamanya pasal hak-hak istimewa penduduk pribumi, otonomi dalam beberapa bidang macam imigrasi, bahasa, agama dan perwakilan dalam Parlimen Persekutuan. Syarat-syarat ni penting. Okey, jadi majoriti sokong tapi dengan jaminan. Lepas tu apa jadi? Berdasarkan laporan Cobalt tu, langkah seterusnya ialah menubuhkan Jawatan Kuasa Antarakerajaan atau JAK, Ogos 1962. Jawatan kuasa ni diwakili oleh Kerajaan British, Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. JAK ni buat apa pula? JAK inilah yang bertanggungjawab untuk merangka perincian perlembagaan Malaysia yang baru tu. Khususnya macam mana nak masukkan semua jaminan dan syarat yang dituntut oleh Sabah dan Sarawak tadi tu ke dalam perlembagaan, nak pastikan hak-hak dorang terpelihara bila masuk Malaysia. Wah, banyak betul jawatan kuasa dan rundingannya. Nampak teliti prosesnya? Sekarang mari kita bincangkan bab 5.5. Semua langkah ni akhirnya membawa kepada satu perjanjian rasmi lah kan? Ya, betul. Kemuncak kepada semua rundingan dan persediaan ni ialah termeterainya Perjanjian Malaysia atau nama rasminya Malaysia Agreement, lebih dikenali sebagai MA63. MA63. Di mana dan bila ia ditandatangani?
Ia ditandatangani di London pada 9 Julai 1963. Inilah dokumen undang-undang yang membentuk Malaysia secara rasmi. Yang tanda tangan tu wakil dari Kerajaan British, Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Sabah. Apa intipati utama Perjanjian Malaysia ni, MA63 ni? Intipatinya banyak, tapi yang paling utama, ia menetapkan syarat-syarat kemasukan Sarawak, Sabah dan Singapura ke dalam Persekutuan Malaysia. Ia tetapkan tarikh pembentukan Malaysia pada 31 Ogos 1963, walaupun tarikh ini kemudiannya terpaksa ditunda sikit. Oh, kenapa tunda? Ada bantahan dari Indonesia dan Filipina masa tu, jadi PBB hantar misi tinjauan semula ke Sabah Sarawak. Hasilnya lewat sikit, jadi tarikh pengisytiharan dianjak ke 16 September 1963. Okey, faham. Apa lagi dalam MA63? Ia juga mengiktiraf kedaulatan wilayah-wilayah yang bergabung ni. Lepas tu, ia peruntukkan jumlah kerusi parlimen untuk setiap negeri baru, Singapura, Sarawak, Sabah. Dan yang paling penting mungkin, ia mengiktiraf dan menjamin kedudukan istimewa kaum Bumiputera di Sarawak dan Sabah, setaraf dengan kedudukan istimewa orang Melayu di Semenanjung yang dah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Ini termasuklah hak tanah adat dan sebagainya. Jadi, MA63 inilah dokumen asas yang jadi rujukan utama pasal hak dan tanggungjawab negeri-negeri dalam Malaysia. Baik, jadi MA63 tu dokumen asasnya. Tapi macam disebut tadi, pembentukan ni bukan semua berjalan lancar kan? Sekarang mari kita bincangkan bab 5.6. Ada tentangan dari luar kan? Konfrontasi tu. Ya, betul. Pembentukan Malaysia ni hadapi tentangan hebat dari dua negara jiran terdekat, Indonesia dan Filipina. Ini cabaran paling besar masa tu. Indonesia kenapa dorang tentang? Presiden Soekarno dari Indonesia masa tu, dia punya pandangan yang sangat negatif terhadap Malaysia. Dia anggap Malaysia ni sebagai satu projek neokolonialisme. New kolonialisme. Maksudnya? Maksudnya, penjajahan bentuk baru. Soekarno percaya yang British sebenarnya masih nak kekalkan pengaruh dan kepentingan dekat rantau ni, cuma melalui cara baru, iaitu melalui pembentukan Malaysia ni. Dia tak percaya ini genuinely kemerdekaan penuh. Jadi, apa tindakan Indonesia? Pada Januari 1963, Indonesia secara rasmi lancarkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia. Konfrontasi ni bukan setakat perang mulut atau diplomatik je tau. Oh, ada tindakan lain? Ada. Ia melibatkan tindakan ketenteraan. Tentera Indonesia buat serangan-serangan kecil kat sempadan Sarawak dan Sabah. Ada juga insiden pendaratan tentera Indonesia, askar payung terjun, kat beberapa tempat di Johor. Jadi keadaan memang tegang. Macam perang skala rendah lah. Serius tu? Macam mana Malaysia hadapi? Malaysia terpaksa tingkatkan pertahanan negara. Nasib baik kita dapat bantuan dari negara-negara Commonwealth, terutamanya British, Australia dan New Zealand. Askar dorang bantu jaga sempadan. Dalam masa sama, Malaysia guna saluran diplomatik juga, bawa isu ni ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Cuba cari penyelesaian damai. Jadi, macam mana semua ni selesai? Terutama konfrontasi itu. Konfrontasi itu berlamutan selama beberapa tahun. Ia hanya mula reda dan akhirnya tamat bila berlaku perubahan politik besar di Indonesia. Lepas peristiwa G30 SPKI tahun 1965, kuasa Presiden Soekarno mula merosot dan Jeneral Suharto ambil alih. Kerajaan baru Indonesia bawah Suharto ambil pendekatan berdamai dengan Malaysia. Akhirnya perjanjian damai ditandatangani pada tahun 1966, menamatkan konfrontasi secara rasmi. Jelas sangatlah kan proses nak tubuhkan Malaysia ni memang satu perjalanan yang penuh dengan liku-liku. Daripada nak yakinkan orang dalam negeri sendiri, rundingan yang rumit antara pemimpin, lepas tu nak hadapi pula tentangan hebat dari luar macam konfrontasi tu. Betul. Ia satu proses penyatuan wilayah-wilayah yang ada sejarah, budaya, kepentingan yang agak berbeza bawah satu bumbung persekutuan. Bukan kerja mudah. Terima kasih atas perkongsian yang mendalam ni. Jumpa lagi dalam perkongsian seterusnya. Selamat datang semua. Hari ini kita nak selami bab 6 ya. Kita akan tengok cabaran-cabaran besar yang Malaysia hadapi sejurus lepas pembentukan tahun 1963 tu. Betul. Satu tempoh yang sangat mencabar untuk negara yang baru lahir. Ya, kita akan lihat macam mana negara kita masa tu tangani isu pembangunan wilayah macam Sarawak Sabah, lepas tu ada isu politik pasal Singapura, ancaman komunis lagi. Masalah ekonomi, ketegangan kaum pun ada, banyak tu.
Memang banyak. Okey, mari kita mulakan kupasan kita. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.1. Okey, pasal Sarawak dan Sabah. Lepas masuk Malaysia, cabaran pembangunan dan sosioekonomi kat sana memang unik kan? Sangat unik. Satu hal besar tu, nak pelbagaikan ekonomi diorang. Maksudnya? Sebab banyak bergantung pada pertanian secara diri ya. Macam padi, sayur sikit-sikit untuk makan sendiri je. Jadi kerajaan kena fikir cara nak bawa masuk ekonomi komersial. Macam getah, kelapa sawit tu semualah. Ya, getah, kelapa sawit, koko. Lepas tu ada potensi balak, petroleum juga. Tapi cabaran dia, infrastruktur. Ya. Negeri luas kan, pengangkutan pun susah. Memang, banyak bergantung pada sungai, laut. Nak bina jalan raya tu makan masa, makan belanja besar. Itu satu keutamaan besar kerajaan masa tu. Selain ekonomi dan jalan raya, pendidikan macam mana pula, terutama kat pedalaman? Itu pun isu besar. Akses pendidikan sangat terhad kalau nak banding dengan Semenanjung atau bandar-bandar utama kat sana. Jadi, kerajaan persekutuan masuk campur lah, ya? Ya, melalui rancangan Malaysia 5 tahun. Bermula tahun 1966. Fokus dia memang infrastruktur asas, jalan, air, elektrik, lepas tu sekolah, klinik. Nak rapatkan jurang pembangunan tu. Penting tu untuk integrasi nasional kan? Sangat penting. Kalau tak, rasa terpinggir tu boleh jadi masalah lain pula. Okey, baik. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.2. Selain isu wilayah ni, ada satu lagi peristiwa besar, iaitu pemisahan Singapura tahun 1965. Apa punca utama dia? Dia kompleks sikit. Ada faktor politik, ada ekonomi, ada juga masalah perkauman yang jadi latar belakang dia. Dari segi politik macam mana tu? Ada isu antara Lee Kuan Yew dengan kerajaan pusat? Memang ada ketegangan. Lee Kuan Yew dan parti dia, PAP, ada kempen Malaysian Malaysia. Oh, yang pasal hak sama rata tu kan? Ya, tuntutan hak sama rata untuk semua kaum tu dilihat oleh sesetengah pihak, terutamanya dalam perikatan, sebagai mencabar kedudukan istimewa orang Melayu yang dah termaktub dalam perlembagaan. Jadi, ini memang panaskan lagi hubungan PAP dengan perikatan. Faham. Dari sudut ekonomi pula, ada isu pasal pasaran bersama kan? Betul. Common market atau pasaran bersama tu macam tak menjadi sangat. Pelaksanaan dia lambat. Lepas tu ada isu cukai tambahan yang kerajaan persekutuan cadang untuk Singapura. Jadi Singapura tak puas hatilah. Macam itulah. Tambah lagi ada pertikaan pasal faedah pinjaman 150 juta yang Singapura bagi untuk pembangunan Sabah dan Sarawak. Isu duit ni memang sensitif. Dan keadaan jadi lagi teruk dengan rusuhan kaum kat Singapura tahun 1964. Tepat sekali. Rusuhan bulan Julai, lepas tu ada lagi bulan September 1964. Ketegangan antara kaum Melayu dan Cina di Singapura masa tu memuncak. Jadi semua faktor ni campur sekali. Ya, campur sekali. Akhirnya pemimpin kedua-dua belah pihak Tunku Abdul Rahman dan Lee Kuan Yew nampaknya capai kata sepakat lah. Mungkin berpisah tu jalan terbaik nak elak konflik yang lagi teruk. Satu keputusan yang pasti berat masa tu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 6.3. Dalam masa yang sama, ada lagi satu ancaman. Ancaman keselamatan dalaman. Komunis terutamanya di Sarawak. Macam mana bentuk ancaman dia? Ancaman komunis ni, dia melalui pertubuhan sulit dia, CCO, kemudian ditubuhkan Parti Komunis Kalimantan Utara, PKKU. Mereka ni memang dari awal menentang pembentukan Malaysia. Jadi, cara diorang tentang tu macam mana? Ada dua cara utama. Satu, melalui gerakan politik menyusup masuk dalam kesatuan kerja, parti politik, pelajar, nak pengaruh orang ramai supaya tolak Malaysia. Yang kedua? Serangan bersenjata. Yang kedua tu serangan bersenjata. Mereka ada pasukan gerila macam Pasukan Gerila Rakyat Sarawak, PGRS, dan Pasukan Komunis Kalimantan Utara, PKKU. Sasaran dia, pasukan keselamatan kita. Kadang-kadang orang awam pun jadi mangsa. Jadi, ini cabaran keselamatan yang serius lah. Apa kerajaan buat untuk tangani ini? Kerajaan guna strategi serampang dua mata. Macam lawan komunis masa darurat kat Semenanjung dulu juga. Apa dia dua mata tu? Pertama, perang saraf. Ini usaha nak menangi hati dan fikiran rakyat. Buat kempen kesedaran, bawa pembangunan, bagi tawaran pengampunan kalau serah diri, isytihar kawasan tertentu sebagai kawasan putih bila dah selamat. Okey, yang kedua? Operasi ketenteraan. Ya, operasi ketenteraan. Contoh paling terkenal, Operasi Hammer tahun 1965. Operasi Hammer tu macam mana?
Dia tempatkan semula penduduk kampung, terutama yang tinggal berdekatan hutan, ke kampung baru yang ada kawalan keselamatan. Tujuannya nak putuskan hubungan antara penduduk dengan komunis, bekalan makanan, maklumat. Macam rancangan BRICS masa darurat dululah ya. Lebih kurang macam tu konsep dia. Berkesan juga. Lepas tu ada banyak lagi operasi lain. Dan operasi Sri Aman tahun 1973 tu, itu macam satu kejayaan besar kan? Betul. Operasi Sri Aman tu sangat signifikan. Hasil rundingan dan operasi ramai anggota komunis serah diri, termasuklah pemimpin utama diorang, Bong Ki Chok. Wah, itu mesti satu tamparan hebat buat gerakan komunis tu. Memang. Lepas tu, ancaman komunis di Sarawak mula menurun dengan banyak walaupun masih ada sakit baki sikit. Okey, jelas strategi itu berhasil. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.4. Selain isu keselamatan, politik, wilayah ni semua, ada juga isu pembangunan dan ekonomi yang lebih luas kan? Secara menyeluruh untuk negara. Ya, betul. Lepas pembentukan Malaysia, kita warisi struktur ekonomi dan sosial zaman penjajah yang tak seimbang. Maksudnya, ada jurang pendapatan yang besar. Jurang taraf hidup antara bandar dengan luar bandar tu ketara sangat. Antara wilayah pun ada beza. Pantai Barat Semenanjung lebih maju dari Pantai Timur, Sabah Sarawak. Peluang pekerjaan bulat macam mana? Itu pun masalah. Peluang kerja terhad, terutama untuk yang tak ada kelulusan tinggi. Jadi kadar pengangguran pun meningkat. Lagi-lagi di kalangan orang muda. Selain ekonomi, ada isu kesihatan, sosial. Ada. Contohnya kadar kelahiran yang tinggi, terutamanya kat luar bandar. Tapi kemudahan kesihatan macam klinik, hospital, doktor, jururawat pula tak cukup kat sana. Ini semua menyumbang kepada masalah kemiskinan juga. Jadi, apa langkah kerajaan untuk atasi semua ni? Kerajaan sedar benda ni tak boleh biar. Mereka lancarkan pelbagai rancangan pembangunan. Macam rancangan pembangunan luar bandar tu. Nak sediakan kemudahan asas macam jalan, air bersih, elektrik. Untuk pekerjaan pula? Mereka tubuh pusat latihan vocational dan teknikal. Nak bagi kemahiran kerja kepada belia supaya senang dapat kerja dalam sektor industri atau perkhidmatan. Pasal kadar kelahiran tinggi tu? Kerajaan perkenalkan program perancang keluarga. Bukan nak sekat kelahiran, tapi lebih kepada nak bantu keluarga merancang saiz keluarga ikut kemampuan dan jaga kesihatan ibu dan anak. Jadi usaha tu menyeluruh lah ya, nak atasi punca masalah. Ya, sebab kerajaan faham kestabilan negara jangka panjang bukan setakat isu keselamatan je, tapi juga kena ada pembangunan sosioekonomi yang seimbang. Setuju. Okey, dan akhir sekali, mari kita bincangkan bab 6.5. Mungkin ini cabaran paling getir yang kita hadapi, iaitu tragedi hubungan antara kaum, peristiwa 13 Mei 1969. Satu titik hitam dalam sejarah kita. Apa sebenarnya pencetus utama dia? Peristiwa 13 Mei ni, dia kemuncak kepada ketegangan kaum yang dah lama ada sebenarnya. Puncanya kompleks. Ada kaitan dengan ketidakseimbangan sosioekonomi yang kita bincang tadi? Sangat berkaitan. Ketidakseimbangan ekonomi antara kaum, warisan zaman penjajah tu, memang wujud. Lepas tu, dalam pilihan raya umum 1969, isu-isu perkauman, isu bahasa, agama, hak istimewa, semua ni dimainkan oleh sesetengah ahli politik untuk raih undi. Jadi suasana masa kempen tu tegang lah ya? Sangat tegang. Lepas keputusan pilihan raya diumumkan, ada parti pembangkang yang menang beberapa kerusi buat perarakan kemenangan. Malangnya, ada unsur provokasi dalam perarakan tu. Dan itu yang mencetuskan rusuhan? Ya, perarakan tu dan tidak balas dari pihak lain mencetuskan rusuhan kaum yang teruk, terutamanya di sekitar Kuala Lumpur. Satu keadaan yang sangat genting. Apa tindakan kerajaan masa tu? Tindakan kerajaan sangat pantas, yang di-Pertuan Agong isytiharkan darurat di seluruh negara. Perlembagaan dan parlimen digantung sementara waktu. Dan pentadbiran diambil alih oleh Magiran. Betul. Majlis Gerakan Negara atau Megeran ditubuhkan. Dipengerusikan oleh Timbalan Perdana Menteri masa tu, Tun Abdul Razak. Megeran diberi kuasa penuh untuk pulihkan keamanan dan kestabilan negara. Peranan Raja-Raja Melayu masa tu? Sangat penting. Raja-Raja Melayu keluar membuat rayuan supaya rakyat bertenang, hentikan keganasan dan kembali bersatu padu. Rayuan tu banyak membantu redakan keadaan. Jadi kalau kita lihat balik semua ni kan, memang jelaslah tahun-tahun awal lepas Malaysia dibentuk tu penuh dengan dugaan. Dugaan besar. Betul tu. Daripada nak satukan wilayah baru macam Sabah Sarawak, nak atasi perbezaan pembangunan,
ancaman komunis lagi. Perpisahan dengan Singapura, masalah ekonomi, sampailah ujian paling berat, hubungan antar kaum, masa 13 Mei itu. Semua cabaran ni memang menguji daya tahan negara kita yang baru sangat masa tu. Tapi langkah-langkah yang diambil, walaupun ada yang perit, yang sukar, Tunjukkan betapa pentingnya usaha berterusan untuk jaga perpaduan dan keseimbangan sosioekonomi. itulah dia kupasan kita untuk bab 6. Jumpa lagi dalam sesi seterusnya. Selamat datang semua. Hari ini kita nak sembang pasal satu bab yang memang penting sangat untuk negara kita. Ya, betul tu. Bab 7, membina kesejahteraan negara. Kita akan fokus pada usaha-usaha nak pupuk perpaduan dan integrasi nasional kat Malaysia ni. Dua perkara inilah yang jadi macam tulang belakang kekuatan kita kan? Betul. Jom kita mula terus. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.1. Okey, dalam bab ni ada dua konsep utama. Perpaduan kaum dengan integrasi nasional. Sekali dengar macam sama je. Dekat tapi tak sama sebenarnya. Perpaduan kaum ni kita boleh faham sebagai satu keadaan bila rakyat kita yang pelbagai etnik, agama, wilayah ni dapat hidup aman, damai. Hidup bersama dalam satu masyarakat yang bersatu padulah kiranya. Ya, betul. Dan ada identiti kebangsaan yang sama yang berpandukan perlembagaan persekutuan dan juga rukun negara. Ia macam destinasi akhir yang kita nak capai sama-sama. Okey, faham. Jadi, kalau perpaduan tu macam destinasi, integrasi nasional ni apa pula? Macam mana nak bezakan? Kalau perpaduan tu destinasi, integrasi nasional ni lah perjalanannya. Ia satu proses yang sentiasa berjalan, dinamik orang kata. Usaha berterusan untuk rapatkan hubungan masyarakat. Merapatkan hubungan antara negeri dengan wilayah. Supaya kita rasa macam, kita ni satu bangsa? Tepat sekali. Supaya terbentuk satu bangsa Malaysia yang utuh dan asasnya tetap sama, perlembagaan dan rukun negara. Ada contoh tak? Usaha awal dulu-dulu. Ada. Satu contoh menarik, mungkin ramai tak perasan, ialah Perkhidmatan Feri Malaysia. Dilancarkan tahun 1986. Oh, yang hubungkan Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak tu. Ya. Itu bukan setakat hubungkan secara fizikal je, tapi ia simbolik usaha nak integrasikan penduduk Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak. Nak bina jambakan, semangat kekitaan tu. Bila cakap pasal perpaduan ni, kita tak boleh lari dari sejarah kan? Terutama kesan dasar zaman British dulu. Apa sebenarnya cabaran warisan sejarah tu? Memang tak boleh lari. Dasar British dulu, walaupun mungkin tujuan asal dia lain, tapi kesan sampingannya, dia secara tak langsung mewujudkan pemisahan antara kaum. Pemisahan macam mana tu? Dari segi apa? Banyak segi. Contohnya, dalam pentadbiran, sistem residen tu sendiri, cara dia uruskan negeri Melayu tu lain. Lepas tu, kegiatan ekonomi, British galakkan kemasukan imigran untuk kerja di lombong biji timah, ladang getah. Jadi orang Cina banyak di lombong, orang India di ladang. Betul. Orang Melayu pula kebanyakannya kekal dalam ekonomi tradisional. Pertanian, sara diri, nelayan. Jadi, secara tak langsung, kaum-kaum ni terpisah dari segi lokasi, tempat tinggal dan juga jenis pekerjaan. Macam ada pecah dan perintah secara ekonomi sikit. Dan pendidikan pun main peranan juga kan dalam perpisahan ni. Sistem sekolah vernacular tu. Ya, itu satu lagi faktor besar. Adanya sekolah aliran Melayu, Cina, India dan Inggeris. Masing-masing guna bahasa pengantar sendiri, kurikulum pun lain-lain. Jadi budak-budak dari kecil lagi dah kurang bergaul lah ya, dalam kelompok masing-masing je. Lebih kurang macam itulah, interaksi antara kaum tu jadi terbatas. Ditambah pula bila dah nak merdeka tu, muncul fahaman politik yang lebih berasaskan kaum. Parti politik cenderung perjuangkan kepentingan kaum masing-masing dulu. Jadi memang banyak lapis lah cabaran yang kita warisi tu ya. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 7.2. Bila dah nampak cabaran sejarah tu, jelaslah kenapa pendidikan dianggap sangat penting. Macam alat untuk satukan balik masyarakat kita. Apa langkah-langkah awal yang diambil? Selepas merdeka, memang banyak tumpuan diberi pada sistem pendidikan. Satu langkah yang sangat signifikan ialah laporan Jawatan Kuasa Kabinet mengkaji pelaksanaan dasar pelajaran tahun 1979. Laporan Kabinet 1979. Apa yang penting sangat pasal laporan ni?
Laporan ni dia bukan setakat cadangan biasa tau. Dia betul-betul tegaskan peranan bahasa Melayu kena jadi bahasa perpaduan dan wajib diajar di semua sekolah. Dia juga syorkan penekanan pada nilai-nilai murni. Melalui subjek macam pendidikan Islam dan pendidikan moral. Ya, dan juga aktiviti co-curriculum. Supaya budak-budak ni bergaul, bekerjasama, semua ni jadi asas kepada pengenalan kurikulum baru sekolah rendah KBSR pada 1983 dan kurikulum bersepadu sekolah menengah KBSM pada 1989. Oh, KBSR dan KBSM tu yang kemudiannya dikemas kini jadi KSSR dan KSSM sekarang ni. Matlamat asas dia memang untuk perpaduan lah ya. Betul, matlamat utamanya memang ke arah tu. Nak pupuk nilai-nilai murni dan semangat perpaduan sejak dari bangku sekolah lagi. Dan semua ni ada falsafah yang jadi panduan kan, falsafah pendidikan kebangsaan tu. Ya, falsafah pendidikan kebangsaan atau FPK. Digubal pada 1988, disemak sikit tahun 1996. FPK inilah yang jadi teras sistem pendidikan kita. Cita-cita dia besar. Apa cita-cita dia? Nak lahirkan insan yang seimbang dan harmonis. Seimbang dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani berdasarkan kepercayaan kepada Tuhan. Insan macam inilah yang diharapkan dapat menyumbang kepada keharmonian dan kemakmuran keluarga, masyarakat dan negara. Wah, memang menyeluruh falsafah tu. Dan semua ni diperkukuhkan lagi dengan Akta Pendidikan 1996 lah kan? Betul. Akta Pendidikan 1996 tu dia macam menguatkan lagi kerangka perundangan untuk sistem pendidikan kebangsaan kita, selaras dengan FPK tadi. Okey. Sekarang mari kita bincangkan 7.3. Tadi kita sentuh pasal bahasa Melayu dalam laporan kabinet tu. Tapi peranan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan ni memang sangat kritikal kan untuk perpaduan. Sangat kritikal. Kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara tu dah termaktub kukuh dalam Perlembagaan Persekutuan, Perkara 152. Dan dikuatkuasakan lagi dengan Akta Bahasa Kebangsaan. Ya, Akta Bahasa Kebangsaan 1963-67. Akta ni menetapkan penggunaan bahasa Melayu dalam urusan rasmi. Maksudnya dalam pentadbiran kerajaan, mahkamah dengan beberapa pengecualian dan yang penting dalam sistem pendidikan kebangsaan. Penggunaannya diperluas secara berperingkat lah kan. Jadi bahasa pengantar utama. Betul. Proses tu ambil masa tapi matlamatnya jelas. Jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa komunikasi utama rakyat Malaysia. Dan ada institusi khusus yang ditubuhkan untuk martabatkan bahasa Melayu ni. Sudah tentu. Contoh paling utama, Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM, ditubuhkan tahun 1970. Salah satu misi penubuhan UKM ni memang nak angkat bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu tinggi, bahasa akademik. Jadi tempat lahirnya ramai cendekiawan yang menulis dalam bahasa Melayu. Tepat sekali. Dan jangan kita lupa peranan Dewan Bahasa dan Pustaka, DBP. Sejak ditubuhkan tahun 1956 lagi sebelum merdeka, DBP dah main peranan besar. Apa peranan utama DBP? Macam-macam. Kembangkan bahasa Melayu tu sendiri, terbitkan buku, majalah, kamus, galakkan penggunaan bahasa yang betul. Tapi lebih dari itu, DBP juga berusaha pupuk perpaduan melalui bahasa dan sastra kebangsaan. Macam slogan dia tu kan? Bahasa jiwa bangsa. Memang kena sangat. Memang kena. Bahasa tu bukan setakat alat komunikasi. Tapi dia bawa identiti, bawa jiwa bangsa tu sekali. Baiklah. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.4. Macam mana pula dengan kebudayaan? Ada dasar khusus ke untuk ni? Ada. Dasar kebudayaan kebangsaan. Ia digubal untuk jadi panduan. Tujuannya nak bentuk dan kekalkan satu identiti nasional yang boleh dikongsi oleh semua kaum kat Malaysia ni. Fokus dia untuk kukuhkan perpaduan melalui kebudayaan. Caranya dengan menjadikan kebudayaan rakyat asal rantau ni sebagai teras. Tapi dalam masa sama meraihkan dan terima unsur kebudayaan lain yang sesuai dan wajar. Okey. Satu lagi elemen penting. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.5. Sukan. Selalu orang cakap sukan ni boleh satukan kita semua, kan? Memang betul. Sukan ni platform perpaduan yang sangat berkesan. Tengok kat sekolah je lah. Ada dasar macam satu murid satu sukan. Lepas tu ada rancangan integrasi murid untuk perpaduan, REMOP.
Semua ni memang galakkan murid dari pelbagai kaum untuk berinteraksi, bekerjasama melalui sukan. Kalau kat peringkat lebih tinggi, universiti ke, antara negeri ke? Ada juga. Kat universiti ada Majlis Sukan Universiti Malaysia, MASUM, sejak 1974. Dan yang paling popular, Sukan Malaysia atau SUKMA. SUKMA ni diadakan setiap 2 tahun sejak 1988. Dia bukan sekadar pertandingan tau, tapi jadi macam jambatan integrasi antara negeri-negeri. Acara antarabangsa macam Letur Delangkawi atau MotoGP tu pun ada kesan juga kan? Ya, betul tu. Bila kita berjaya anjurkan acara besar macam tu, ia bukan saja tunjuk kemampuan negara kita, tapi secara tak langsung, dia bangkitkan rasa bangga. Semangat kebersamaan tu. Semua rakyat Malaysia, tak kira bangsa atau agama, menyokong sebagai satu suara. Itu kesan dia. Memang kuat penanganan sukan ni. Okey, kita dah lihat macam-macam usaha. Pendidikan, bahasa, budaya, sukan. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.6. Rukun negara. Ini macam kompas ideologi negara kita kan? Tepat sekali. Rukun negara ni bukan lahir dalam vacuum. Ia diisytiharkan pada 31 Ogos 1970, setahun lebih selepas peristiwa hitam 13 Mei 1969. Ia adalah respons kepada tragedi itu. Jadi ia lahir dari satu keperluan mendesak untuk cari formula perpaduan yang lebih kukuh lah ya? Betul. Selepas 13 Mei, pemimpin negara sedar kita perlukan satu set prinsip, satu ideologi kebangsaan sebagai panduan untuk semua rakyat Malaysia untuk pastikan negara kita kekal bersatu padu dan stabil. Dan terhasillah 5 prinsip rukun negara tu. Boleh kita sebutkan semula? Tentu. 5 prinsip utama tu ialah: pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Ketiga, keluhuran perlembagaan. Keempat, kedaulatan undang-undang. Dan kelima, kesopanan dan kesusilaan. 5 prinsip ni nampak macam ringkas, tapi makna dia mendalam kan? Sangat mendalam. Setiap satu tu ada rasional dan kepentingannya. Contohnya, kepercayaan kepada Tuhan tu jadi asas kerohanian masyarakat kita yang pelbagai agama. Kesetiaan kepada raja dan negara tu simbol penyatuan kita. Keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang tu pula tunjang sistem demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan kita. Dan yang terakhir, kesopanan dan kesusilaan tu macam panduan adab pergaulan harian kita. Ya, ia penting untuk jamin hubungan harmoni dalam masyarakat majmuk macam kita ni. Hormat menghormati, berbudi bahasa, perkara asas tapi sangat penting. Di sebalik 5 prinsip ni, rukun negara ada matlamat yang lebih besar kan? Apa dia? Ada 5 matlamat utama rukun negara. Pertama, nak capai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakat. Kedua, nak pelihara satu cara hidup demokratik. Ketiga, nak cipta satu masyarakat yang adil, di mana kemakmuran negara dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Lagi 2. Keempat, nak jamin satu cara hidup yang liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaan yang pelbagai. Dan kelima, nak bina sebuah masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Jadi rukun negara ni bukan sekadar untuk dihafal, tapi untuk dihayati dan diamalkan sebagai panduan hidup kita semua. Betul, ia adalah ikrar kita bersama sebagai rakyat Malaysia. Jadi kalau kita lihat balik keseluruhan bab 7 ni, memang jelaslah betapa banyak usaha yang dah dibuat dan masih terus dibuat untuk bina sebuah negara bangsa Malaysia yang bersatu padu dan sejahtera. Ya, ia satu proses yang kompleks, melibatkan banyak aspek sejarah, politik, ekonomi, sosial, pendidikan, bahasa, budaya, sampailah ke ideologi negara. Semuanya saling berkait rapat. Dan perjalanan ni, ia bukan kerja kerajaan semata-mata kan? Ia tanggungjawab kita bersama sebagai rakyat Malaysia. Memerlukan penghayatan kita semua terhadap prinsip-prinsip asas negara kita. Setuju sangat. Perpaduan tu bukan sesuatu yang statik. Ia perlu sentiasa dipupuk dan dijaga oleh setiap generasi. Betul tu. Baiklah, itu saja perkongsian kita untuk kali ini. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi dalam perkongsian seterusnya. Selamat datang ke sesi kita hari ini. Kita akan mendalami sejarah tingkatan 5 khususnya bab 8. Membina kemakmuran negara. Fokus kita kali ini ialah pada 2 dasar penting iaitu Dasar Ekonomi Baru atau DEB dan Dasar Pembangunan Nasional
DPN. Ya, betul tu. Kedua-dua dasar ni, DEB dan DPN, merupakan usaha bersepadu kerajaan tau. Tujuannya nak rapatkan jurang ekonomi antara kaum, antara wilayah dan juga nak pacu pembangunan negara lepas kita merdeka. Satu usaha besar lah kiranya. Okey, menarik. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.1. Boleh kita mulakan dengan latar belakang DEB ni? Kenapa ia dilancarkan? Apa matlamat utama dia? DEB ni dilancarkan tahun 1970 kan? Ia sebenarnya tindak balas kepada cabaran sosioekonomi masa tu. Terutamanya isu ketidakseimbangan ekonomi yang agak ketara. Jadi, matlamat utamanya sangat jelas. Nak capai perpaduan negara. Tapi caranya melalui pengagihan ekonomi yang lebih adil. Jadi, bukan semata-mata ekonomi, tapi ada sasaran perpaduan yang kuat kat situ. Kiranya ada dua objektif utama lah kan? Tepat. Yang pertama, nak basmi kemiskinan. Tak kira kaum. Caranya dengan tambah pendapatan dan buka lebih banyak peluang pekerjaan untuk semua. Yang kedua, ni yang agak unik sikit. Menyusun semula masyarakat. Tujuannya nak kurangkan dan kalau boleh hapuskan terus pengenalan kaum ikut fungsi ekonomi atau lokasi. Macam nak robohkan tembok ekonomi antara kaum tu lah. Itu cita-cita yang sangat tinggi tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.2. Macam mana DEB ni dilaksanakan untuk capai matlamat-matlamat tadi? Pelaksanaannya memang menyeluruh. Untuk naikkan taraf hidup rakyat, terutamanya kat luar bandar, fokusnya pada golongan miskin. Macam petani, nelayan, ada macam-macam usaha. Rancangan buku hijau, pembangunan tanah oleh Felda yang kita semua kenal tu, bantuan pertanian bagi peralatan, benih, baja. Lepas tu ada kemudahan kredit, bantuan pemasaran, gerakan koperasi pun diteruskan. Banyaklah pendekatannya. Itu untuk luar bandar. Kalau kat bandar pula macam mana? Fokusnya lain sikit agaknya. Ya, kat bandar isunya lebih kepada pendapatan rendah dan masalah perumahan. Jadi kerajaan tumpu pada pembangunan industri dan perniagaan untuk cipta kerja. Lepas tu, sediakan kemudahan asas yang lebih baik, pendidikan, air bersih, elektrik, jalan raya. Ada juga bantuan sosial, macam buku teks percuma, rumah kos rendah, kira pakej lengkap lah. Pasal Felda tadi kan, penubuhan bandar baru macam bandar Tun Abdul Razak kat segitiga jangka tu memang nampak skala besar projek pembangunan tanah ni ya? Betul. Itu contoh fizikal yang jelas sangat. Transformasi besar tu. Selain tu, satu lagi aspek penting di EB ialah pemilikan modal saham Bumi Putra. Kat sinilah kita nampak penubuhan permodalan Nasional Berhad, PNB, tahun 1978. Lepas tu keluar skim Amanah Saham Nasional, ASN, dan Amanah Saham Bumi Putra, ASB. Ini cara nak bagi lebih ramai Bumi Putra peluang untuk memiliki sikit syarikat-syarikat besar. Tapi pada masa sama, Amanah Saham Malaysia, ASM, dibuka juga untuk bukan Bumi Putra. Macam mana pula dengan sokongan untuk perniagaan kecil, industri kecil dan sederhana, IKS tu? IKS pun penting, tak dilupakan. Perusahaan macam Best Formco, Ramly Food Processing yang popular sekarang ni antara contoh yang dapat sokongan awal dulu. Bantuan datang dari agensi macam Pernas, Agrobank, Amanah Ikhtiar Malaysia bagi pinjaman, bimbingan. Ini penting untuk jana pendapatan, terutamanya kat kawasan luar bandar. Okey, jelas gambaran pasal DEB tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 8.3. Lepas DEB tamat tempoh, DPN pula diperkenalkan pada 1991. Apa tujuan DPN ni pula? DPN ni dilancarkan oleh Tun Dr. Mahathir masa tu, dilihat sebagai kesinambungan DEB. Ia untuk tempoh 1991 hingga 2000, bawah rangka rancangan jangka panjang kedua atau RRGP2. Tujuannya bukan sahaja nak kukuhkan apa yang DEB dah capai, tapi juga jadi macam landasan ke arah wawasan 2020. Ingat lagi kan wawasan 2020? Ingat, cita-cita besar tu. Jadi, matlamat teras DPN ni masih sama ke? Perpaduan melalui pengagihan kekayaan? Ya, matlamat perpaduan tu kekal jadi tulang belakang. Cuma DPN ni ada penekanan baru sikit. Lebih kepada pembangunan seimbang. Maksudnya, seimbang bukan saja antara kaum, tapi juga antara negeri maju dengan yang kurang maju. Antara bandar dengan luar bandar. Lebih menyeluruhlah pendekatannya.
Okey, faham? Bab 8.4 kata DPN teruskan strategi asas DEB. Mungkin kita boleh mula dengan fokus utama DPN pasal pembasmian kemiskinan. Apa yang ditekankan? Ini tekankan, DPN memang terus fokus basmi kemiskinan. Khususnya kemiskinan tegar. Walaupun untuk semua kaum, tapi ada perhatian khusus juga untuk Bumiputera lah cara dia. Macam biasa, sambung bagi bantuan, subsidi, sokongan pada petani padi, nelayan, nak tingkatkan hasil mereka. Tapi yang menarik juga, penekanan lebih pada pembangunan modal insan, pasal latihan kemahiran untuk orang muda, kan, melalui agensi macam Giat Mara, ILP, Institut Latihan Perindustrian tu. Oh, Giat Mara dan ILP. Ya, tujuannya jelas, nak bagi diorang kemahiran supaya boleh dapat kerja gaji tinggi sikit. Faham. Itu dari sudut kemiskinan. Kalau pasal penyusunan semula masyarakat pula, ini bunyi macam satu benda yang besar, kompleks sikit. Ya, betul. Ia memang tonggak penting. Dalam kedua-dua dasar tu pun, bab 8.4 ni, dia cerita langkah ni dibuat berterusan. Tujuannya nak bentuk Masyarakat Perdagangan dan Perindustrian Bumiputera, MPPB. MPPB, ya? MPPB. Ini selaras dengan perkara 153 Perlembagaan Persekutuan pasal kedudukan istimewa tu. Matlamat MPPB ni nak tingkatkan penyertaan Bumiputera secara aktif lah dalam sektor ekonomi moden. Macam pembuatan, perkhidmatan, bukan kerja biasa je, tapi sampai tahap pengurusan, pemilikan. Semua sebut cara-cara dia. Latihan pengurusan harta, etika bisnes, kontrak kerajaan, kuota, lesen, galakkan usaha sama Bumiputera dan bukan Bumiputera pun ada. Usaha sama tu menarik. Kan? Lepas tu, pendedahan teknologi baru, pasaran antarabangsa, semua itulah. Matlamat besar dia, nak bagi corak tenaga kerja kita cerminkan komposisi kaum Malaysia. Okey, jelas. Selain masyarakat, ada juga sebut pasal penyusunan semula modal saham. Apa pula cerita yang ni? Ya, yang ni DPN sambung matlamat DEB. Nak capai sekurang-kurangnya 30% pemilikan modal saham korporat oleh Bumiputera. Kalau kita tengok cara pelaksanaan dia, kita banyak guna program penswastaan. Penswastaan syarikat kerajaan? Betul. Pindah milik syarikat kerajaan ke swasta. Dalam proses tu, sebahagian saham syarikat yang diswastakan tu dia peruntukkan untuk Bumiputera. Atau institusi amanah macam MARA, Pernas, PKN. Peluang untuk bukan Bumiputera turut serta dalam projek penswastaan ni pun ada disediakan. Baik, itu strategi-strategi dalam bab 8.4. Sekarang kita beralih ke bab 8.5, pasal pencapaian. Dari segi sosial, apa perubahan paling besar hasil DEB dan DPN ni? Pencapaian sosial dia memang agak ketara. Yang paling jelas sekali, penurunan kadar kemiskinan. Dari 49.3% tahun 1970, turun jadi 17.1% tahun 1990. Hujung DEB tu. Banyak tu penurunannya. Memang banyak. Lepas tu bawah DPN, turun lagi jadi 7.2% tahun 2000. Selari dengan tu, kualiti hidup rakyat pun naik. Nampak dari segi akses kesihatan, pendidikan, pemilikan barang asas macam TV, peti ais. Infrastruktur asas pun bertambah baik. Air bersih, elektrik, hospital, klinik desa. Lagi satu, munculnya golongan pertengahan. Golongan pertengahan, ya? Tokoh korporat Bumiputera. Pendidikan pun maju pesat. Banyak universiti, kolej sekolah baru, kerajaan dan swasta. Akhir sekali, pengangkutan dan perhubungan. Lebuh raya, lapangan terbang. Semua ni hubungkan wilayah, pacu pertumbuhan bandar baru macam Bandar Tun Abdul Razak kat Jengkar. Nampak banyak kesan sosial yang positif, ya. Tadi ada sebut pasal peluang kerja, pertumbuhan bandar. Jadi, impak dari sudut ekonomi pula macam mana? Dari segi ekonomi, sumber ni highlight macam mana DEB dan DPN dorong perkembangan industri dan perdagangan. Ada peralihan sikit. Daripada industri pasang-pasang, kita ke industri lebih berat, teknologi tinggi. Terutama start tahun 80-an. Hicom main peranan kat sini. Ya. Hicom, Perbadanan Industri Berat Malaysia tu, ditubuhkan 1980. Dia banyak pacu benda ni. Kita nampak juga banyak kawasan industri baru muncul. Estet perindustrian, zon perdagangan bebas, taman teknologi, macam Kulim High Tech Park. Kulim High Tech tu contoh yang bagus. Betul. Dan semestinya, industri automotif nasional kita. Tak boleh lupa tu. Proton tahun 1983, lepas tu Pro 2 1993.
Mudinas untuk motor pun ada. Semua ni bantu pelbagaikan ekonomi negara lah. Jadi memang jelaslah, DEB dan DPN ni, walau apapun perbahasan tentangnya, dah letakkan asas yang kukuh untuk transformasi sosioekonomi Malaysia. Struktur masyarakat dan ekonomi negara kita hari ini banyak terbentuk hasil legasi dasar-dasar ni. Kesannya masih kita rasa sampai sekarang. Terima kasih banyak atas perkongsian yang sangat mendalam dan jelas ni. Sangat bermanfaat untuk kita semua faham perjalanan negara kita. Jumpa lagi. Selamat datang semua ke sesi kupasan kita. Hari ni fokus kita pada bab 9, Dasar Luar Malaysia. Kita akan cuba faham macam mana Malaysia bina hubungan antarabangsa, apa asas-asas dasar luarnya dan juga penglibatan kita dalam pertubuhan-pertubuhan dunia yang penting. Jom kita mulakan. Sekarang, mari kita bincangkan bab 9.1. Jadi, kalau kita tengok sejarahnya, sebelum merdeka, hal ehwal luar negara kita ni bawah British lah, kan? Lepas tu, bila dah merdeka, zaman Tunku Abdul Rahman, dasar kita tu lebih kepada pro-barat, anti-komunis. Tapi kemudian, bila Tun Abdul Razak ambil alih, ada perubahan sikit. Dia mula sesuaikan dasar tu jadi lebih, macam mana nak cakap, lebih tak memihak. Mula jalin hubungan, tak kira ideologi. Ikan kedaulatan kita, kepentingan kita, orang hormat kat luar sana. Dasar luar ni jadi macam alat utamalah untuk capai matlamat tu. Malah, kalau kita tengok sejarah lama sikit, zaman Kesultanan Melayu Melaka pun dah tunjuk hubungan luar ni penting untuk negara jadi maju dan selamat. Jadi, ia bukan benda baru sebenarnya. Cuma konteks dia dah moden lah. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.2. Okey, jadi apa matlamat utama dasar luar kita ni? Secara asasnya, mestilah nak jaga keselamatan negara, pelihara kepentingan kita kat peringkat antarabangsa. Kan? Ini termasuklah politik, ekonomi, sosial, semua aspek. Sebab itulah Kementerian Luar Negeri ditubuhkan tahun 1956 yang sekarang kita panggil Wisma Putra tu. Itu institusi penting dia. Ya, betul. Dan penggubalan dasar luar ni, dia tak datang macam tu je. Ada banyak faktor yang pengaruh dia. Pertama, ikatan sejarah. Kita ada hubungan lama dengan negara Commonwealth, dengan jiran-jiran serentau macam Indonesia, Thailand. Itu semua diambil kira. Lepas tu, keperluan negara sendiri. Kita nak jaga kedaulatan, nak majukan ekonomi. Jadi dasar luar kena selari dengan keperluan ni. Kemudian, kepimpinan pun main peranan. Visi pemimpin masa tu, macam Tunku, Tun Razak, Tun Hussein On, Dr. Mahathir, semua ada pengaruh cara kita berhubung dengan dunia. Dan akhir sekali, persekitaran luar. Maksudnya, apa yang jadi kat dunia masa tu? Contoh paling jelas, Perang Dingin antara Amerika dengan Soviet Union dulu. Itu banyak bentuk dasar luar kita masa awal-awal. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.3. Bercakap pasal peringkat antarabangsa, Malaysia ni memang aktif dalam Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Bukan sekadar jadi ahli biasa je. Kita banyak terlibat dalam misi pengaman PBB. Contohnya, dulu kat Kongo, kita hantar tentera bawah bendera PBB. Misi UNOCO kan? Lepas tu ada Namibia, UNTAG, Somalia, UNOSOM2, Bosnia, UNPRFO, Lubnan, UIFIL, Timor Leste, Interfaith, UNTAT, banyak lagi lah. Termasuk juga misi pemerhati kat negara-negara yang ada konflik. Ya, penglibatan kita dalam misi pengaman ni memang signifikan. Sejak tahun 1960 lagi, di Kongo tu, itu kira macam ujian awal lah untuk negara kita di pentas dunia. Sumbangan ini bukan saja tolong usaha PBB jaga keamanan dunia, tapi ia juga angkat nama baik Malaysia. Tunjuk yang kita ni komited dengan undang-undang antarabangsa, sanggup hantar anggota keselamatan kita untuk bantu damaikan pihak yang bergaduh. Ia juga bagi pengalaman yang sangat berharga kepada anggota tentera dan polis kita dalam operasi antarabangsa. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.4, Malaysia dalam Commonwealth. Ini sebab sejarah kita dengan British kan? Betul. Sebagai bekas tanah jajahan, memang logik kita sertai Commonwealth. Banyak faedah juga. Dulu ada rancangan Colombo sejak 1951. Rancangan Colombo tu untuk apa? Ia banyak bantu pembangunan ekonomi dan sosial, terutamanya pendidikan dan teknikal. Selain tu, ada kerjasama pertahanan, kemudahan perdagangan antara negara anggota. Ada peristiwa penting dalam Commonwealth yang melibatkan Malaysia? Ada. Kita pernah jadi tuan rumah mesyuarat ketua-ketua kerajaan Commonwealth, CIOJAM, tahun 1989. Itu satu pengiktirafan besar lah. Nampak banyak kerjasama awal, tapi mesti ada cabaran juga kan? Sekarang mari kita bincangkan bab 9.5.
cabaran mengukuhkan dasar luar. Apa cabaran utama lepas tahun 70-an? Memang ada. Politik antarabangsa masa tu rumit. Kita pilih dasar berkecuali, lepas tu Tun Razak buat lawatan ke China tahun 1974, jalin hubungan diplomatik. Itu langkah besar masa tu. Kerantau kita pula, Ada isu ketidakstabilan kat Indochina, lepas tu masalah pelarian Vietnam yang masuk ke negara kita, keselamatan pun jadi isu. macam mana kita tangani isu keselamatan dan ekonomi? Perjanjian Pertahanan Lama, MDA, diganti dengan FPDA, Perjanjian Pertahanan 5 Negara tahun 1971. Kita juga ada kerjasama pertahanan dalam ASEAN, Perjanjian Sempadan dengan Thailand. Ekonomi pula, negara maju dominasi harga barang komoditi. Jadi kita buat apa? Kita masuk ITC, GATT. Lepas tu, kita tubuhkan Petronas tahun 1974 untuk kawal sumber minyak negara. Pentingnya kerjasama serantau ni. Jadi sekarang, mari kita bincangkan bab 9.6, Malaysia dalam Persatuan Negara-Negara Asia Tenggara ASEAN. Ya, ASEAN ni ditubuhkan 1967. Selepas ada percubaan awal macam ASA dan Mapindo, Malaysia memang main peranan penting. Contohnya? Macam pengisytiharan Zofan, Zon Aman, Bebas dan Berkecuali tahun 1971. ASEAN ni platform utama kita selesaikan isu serantau macam konflik Vietnam, Kemboja dulu. Selain politik, kerjasama lain. Ekonomi? Sosial? Ada. Ekonomi ada. Projek Industri ASEAN, AIP. Skim Keutamaan Perdagangan, PTA. Sosial budaya pun aktif. Ada CMU Rexam kat Pulau Pinang tu, Pusat Pendidikan Serantau. Ada festival kebudayaan, sukan C lagi. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.7. Okey, selain ASEAN, ada lagi satu kumpulan penting yang Malaysia sertai, iaitu NAM, Pergerakan Negara-Negara Tanpa Pihak. Macam kita cakap tadi, awal merdeka kita pro-barat. Tapi lepas tu, terutama bawah Tun Razak, kita pilih jalan berkecuali. Jadi penyertaan dalam NAM ni selari dengan perubahan dasar tu lah, kan? Kita masuk secara rasmi tahun 1970. Betul. Dasar berkecuali atau tidak memihak tu jadi teras baru dasar luar kita. Menyertai NAM tu langkah logik lah. Ia buka pintu untuk Malaysia jalin hubungan yang lebih luas, terutama dengan negara-negara membangun lain ke Asia, Afrika, Amerika Latin. Dalam NAM, kita dapat bersama-sama suarakan pendirian bebas dari tekanan Blok Barat atau Blok Timur masa Perang Dingin tu. Kita perjuangkan prinsip hormat kedaulatan negara lain, tak campur tangan hal ehwal dalaman negara lain. Malaysia pun agak aktif dalam NAM. Kita pernah jadi tuan rumah sidang kemuncak NAM tahun 2003 kat Kuala Lumpur. Kita juga selalu guna platform NAM ni untuk bangkitkan isu-isu penting macam nasib Palestin, isu apartheid dulu. Ya, menjadi tuan rumah tu satu pengiktirafan besar kepada peranan Malaysia dalam NAM. Keanggotaan dalam NAM ni memang penting untuk tegaskan pendirian bebas dan berkecuali Malaysia di pentas dunia. Sekarang mari kita bincangkan bab 9.8. Akhir sekali, kita tengok penglibatan Malaysia dalam Pertubuhan Kerjasama Islam, OIC. OIC ni ditubuhkan tahun 1969. Tujuannya nak jaga kepentingan umat Islam sedunia. Dan yang menariknya, Setiausaha Agung pertama OIC ialah Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, Perdana Menteri pertama kita. Itu menunjukkan peranan awal Malaysia dalam OIC ni. Tepat sekali. Pelantikan Tunku tu satu penghormatan besar dan menunjukkan keyakinan negara-negara Islam lain terhadap Malaysia. Sejak tu, Malaysia terus main peranan penting dalam OIC. Kita bukan saja terlibat dalam isu-isu politik yang melibatkan negara Islam, contohnya macam isu Palestin yang sentiasa jadi keutamaan atau usaha damaikan konflik Iran-Iraq dulu. Tapi sumbangan kita lebih luas lagi kan? Contohnya dalam bidang pendidikan, kita tubuhkan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, UIAM. Itu antara contoh sumbangan kita. Dari segi ekonomi pula, Malaysia menyokong kuat Bank Pembangunan Islam, ISDB, yang bantu pembangunan ekonomi negara-negara anggota OIC. Ya, penglibatan dalam OIC ini tunjukkan komitmen Malaysia terhadap solidariti ummah. Ia jadi platform untuk kita bekerjasama dengan negara-negara Islam lain dalam pelbagai isu global. Bukan setakat politik, tapi juga ekonomi, sosial, pendidikan, semuanya berkait dengan kepentingan bersama umat Islam. Jadi kalau kita simpulkan perbincangan kita hari ni, nampak jelaslah yang dasar luar Malaysia ni bersifat dinamik, sentiasa berubah ikut keadaan.
dan juga pragmatic, maksudnya praktikal. Sejak merdeka, Malaysia tak henti-henti usaha nak kukuhkan kedudukan kat peringkat antarabangsa. Caranya, melalui hubungan dua hala dengan negara lain dan juga penglibatan aktif dalam macam-macam pertubuhan. PBB, Commonwealth, ASEAN, NAM, OIC, semua ni platform yang Malaysia gunakan. Tujuannya tetap sama, jaga kedaulatan negara, majukan ekonomi dan pada masa yang sama cuba sumbang kepada keamanan dan kestabilan dunia. Betul tu. Dasar luar kita ni sebenarnya cerminan macam mana sebuah negara yang tak sebesar mana macam Malaysia tapi mampu main peranan yang signifikan di pentas dunia. Kuncinya pada diplomasi yang bijak, pendekatan yang pragmatik dan penglibatan yang aktif. Ia bukan sekadar kita respon kepada apa yang jadi kat luar, tapi kita juga cuba secara proaktif untuk bentuk persekitaran antarabangsa dan serantau yang lebih baik, yang kondusif untuk kepentingan kita dan juga jiran-jiran kita. Satu rumusan yang baik. Terima kasih atas perkongsian pandangan tadi. Jumpa lagi dalam sesi kupasan seterusnya. Selamat datang semua ke perbincangan kita. Okey, hari ini kita dah sampai ke penghujung siri kita, iaitu bab 10. Kecemerlangan Malaysia di persada dunia. Ya, betul tu. Kita akan sama-sama lihatlah bagaimana Malaysia mengemudi pelbagai isu antarabangsa. Ada isu sempadan, ada usaha kemanusiaan, kelestarian global. Kiranya skop dia luas juga bab ni. Betul. Bab ni memang menarik sebab ia tunjukkan macam mana negara kita, Malaysia, berinteraksi dengan isu-isu global yang ada kalanya agak kompleks. Kompleks, ya. Bukan setakat dasar luar aja, tapi kita nampak juga kebijaksanaan diplomasi, lepas tu keprihatinan rakyat kita sendiri, semangat sukarelawan. Kita akan sentuh 5 aspek utamalah dari bab ni. Okey, Chun. Sekarang mari kita bincangkan bab 10.1, Malaysia dalam isu global contemporary. Baik, kita mula dengan cabaran yang paling dekat dengan kita, iaitu isu sempadan, pertindihan wilayah. Contoh yang paling kita ingat mestilah tuntutan bertindih Pulau Batu Putih dengan Singapura tu. Yang tu memang hangat dulu kan? Kes ni kan dibawa sampai ke Mahkamah Keadilan Antarabangsa, ICJ. Dan pada tahun 2008, Mahkamah putuskan hak kedaulatan pulau tu milik Singapura. Jadi kita terima keputusan tu. Ya, keputusan ni penting sebab ia tunjukkan komitmen Malaysia untuk selesaikan pertikaian cara aman ikut undang-undang antarabangsa. Faham. Tapi isu sempadan bukan dengan Singapura je kan? Macam Kepulauan Spratly tu di Laut Cina Selatan. Rasanya lagi rumit. Tepat sekali. Spratly ni, dia punya tuntutan bertindih tu melibatkan bukan saja Malaysia. Tapi ada China, Vietnam, Brunei, Filipina pun ada. Ramailah. Kenapa penting sangat pulau-pulau kecil tu? Sebab dia bukan sekadar isu wilayah, tapi ia melibatkan laluan perkapalan yang strategik dan juga potensi sumber asli macam minyak dan gas. Malaysia sendiri dah tegaskan tuntutan kita ke atas sebaharian kepulauan tu sejak tahun 1979 lagi. Jadi nak urus isu macam ni memang perlukan diplomasi yang sangat berhati-hati. Okey, kita beralih sikit dari geopolitik ke ekonomi pula. Isu kempen anti minyak sawit selalu kita dengar ni, terutamanya dari negara barat. Macam mana Malaysia handle benda ni? Ikut perbincangan dalam bab ni. Ya, kempen ni selalunya ada kaitan dengan persaingan minyak sayuran lain dan juga isu alam sekitar lah. Kononnya penanaman sawit tak lestari. Jadi apa respons kita? Malaysia tak duduk diam. Kita lawan balik dengan fakta dan tindakan. Kita promosikan kelestarian industri sawit kita melalui skim pensijilan. Dulu sukarela, sekarang dah wajib. Minyak Sawit Mampan Malaysia atau MSPO. MSPO tu ya. Ini bukan setakat nak jawab kritikan je, tapi langkah strategik untuk tunjuk kita ada standard, kita serius pasal kelestarian. Kita juga tekankan amalan pertanian baik, GAP. Selain ekonomi, bab ni ada sentuh isu sosial rentas sempadan, pemerdagangan orang, penyakit berjangkit. Ini pun isu global yang kita hadapi juga kan? Betul. Malaysia ni kadang-kadang dilihat sebagai negara transit untuk sindiket pemerdagangan orang. Jadi untuk lawan jenayah ni, kita ada Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran, ATPSOM 2007. Akta tu bantu macam mana? Akta ni bagi kuasa lebih sikit pada pihak berkuasa untuk bertindak. Lepas tu, pasal kesihatan pula macam HIV/AIDS. Malaysia kerjasama rapat dengan WHO, Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Kita ada lancarkan Plan Strategik Kebangsaan Mengakhiri AIDS, NSPEA nama dia.
Target dia nak tamatkan wabak ni menjelang 2030. Okey, banyak isu global contemporary tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 10.2, peranan Malaysia dalam hubungan ekonomi antarabangsa. Dalam ekonomi, Malaysia ni konsistenlah amalkan dasar ekonomi terbuka. Kita sentiasa cari jalan nak luaskan pasaran antarabangsa kita. Satu inisiatif penting peringkat serantau ialah AFTA, Kawasan Perdagangan Bebas ASEAN. AFTA ni dah lama kan? Sejak bila ya? Sejak 1992 lagi, tujuan dia jelas nak jadikan ASEAN ni satu blok pengeluaran yang kompetitif. Jadi boleh tarik pelaburan asing dan pada masa sama galakkan perdagangan antara negara anggota ASEAN sendiri. Okey, itu AFTA untuk dalam ASEAN. Kalau hubungan ekonomi kita dengan negara luar rantau ni pula macam mana? Penting juga kan untuk kita faham jaringan ekonomi kita. Memang penting Malaysia aktif dalam forum antarabangsa. Contohnya APEC, Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik. Forum ni hubungkan kita dengan ekonomi-ekonomi besar dunia. Selain tu, ada juga kerjasama segitiga pertumbuhan. Segitiga pertumbuhan, macam mana tu? Contohnya, SIJORI, Singapura, Johor, Riau. Satu lagi IMTGT, Indonesia, Malaysia, Thailand. Konsep dia, kita bangunkan ekonomi bersama-sama kat kawasan sempadan negara jiran, guna kelebihan masing-masing. Menarik konsep tu. Kita tak boleh lupa juga pasal krisis kewangan Asia 1997-1998. Zaman tu memang mencabar betul. Ada sentuh tak dalam bab ni pasal pendekatan unik Malaysia masa tu? Ada. Ini satu momen penting dalam sejarah ekonomi kita. Masa tu, banyak negara ikut nasihat IMF, tabung kewangan antarabangsa. Tapi Malaysia, kita pilih jalan sendiri. Langkah paling orang ingat, Mestilah menambat kadar pertukaran ringgit kita pada dolar Amerika. RM3.80 untuk $1 AS. Masa tu memang kontroversi sikit kat peringkat antarabangsa. Tapi langkah tu terbukti berjaya stabilkan balik ekonomi kita. selain tambatan ringgit, Kita juga terus bangunkan sistem keuangan Islam. Dan sekarang ni, sistem keuangan Islam Malaysia dah diiktiraf dunia. Penubuhan INCEF pada 2006, Pusat Antarabangsa Pendidikan Keuangan Islam tu kira bukti komitmen kita lah. okey, jelas pasal ekonomi. Sekarang mari kita bincangkan bab 10.3, pelibatan rakyat dalam isu kemanusiaan dan keamanan. Bahagian ni saya suka sebab dia tunjuk peranan orang biasa, rakyat macam kita, bukan kerajaan je. Betul tu. Kat sini kita nampak semangat kesukarelawanan, keprihatinan rakyat Malaysia. Isu Palestin contohnya. Isu ni sentiasa dekat di hati ramai rakyat Malaysia kan? Ya, betul. Banyak NGO kita aktif. Macam Aman Palestin, MAPIM, Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, Muslim Camp Malaysia, Cinta Gaza Malaysia, CGM. Semua ni gigih kumpul dana, hantar bantuan kemanusiaan terus ke sana. Selain isu Palestin yang memang berterusan, respons rakyat kita masa bencana alam pun cepat kan? Memang pantas. Contoh paling jelas, lepas tragedi tsunami 2004 yang landa Aceh kat Indonesia dan Sri Lanka. Oh ya, masa tu memang teruk kan? Sangat teruk. Tapi rakyat Malaysia melalui NGO macam Mercy Malaysia, ABIM, Angkatan Belia Islam Malaysia, Yayasan Restu, antara yang paling awal sampai kat sana. Mereka bukan setakat bagi ubat makanan je tau. Apa lagi diorang buat? Dorang terlibat juga bina semula sekolah, rumah anak yatim. Ini betul-betul tunjuk semangat solidariti dan keprihatinan rakyat kita yang tinggi. Hebat semangat tu. Okey, seterusnya, mari kita bincangkan bab 10.4. Usaha mengekalkan kelestarian global. Pasal alam sekitar pula. Komitmen Malaysia kat peringkat global ni bukan benda baru sebenarnya. Satu bukti awal yang penting ialah Deklarasi Langkawi. Deklarasi Langkawi. Masa bila tu? Masa mesyuarat Ketua-Ketua Kerajaan Commonwealth CHOGM kat Langkawi tahun 1989. Deklarasi ni fokus pada isu-isu alam sekitar yang kritikal masa tu dan relevan sampai sekarang. Macam kesan rumah hijau, biodiversiti yang makin pupus, pentingnya urus hutan secara lestari. Okey, yang tu pasal dasar. Ada satu lagi yang menarik tapi rasanya tak ramai tahu. Pasal penglibatan Malaysia dalam penyelidikan ke Antartika. Apa kita buat kat benua sejuk tu? Ini menarik. Malaysia pandang Antartika ni sebagai warisan sejagat,
maksudnya tanggungjawab bersama untuk jaga. Jadi, sejak 1999 lagi, kita dah mula terlibat aktif dalam penyelidikan saintifik kat sana. Penyelidikan pasal apa? Selalunya berkaitan perubahan iklim, kajian alam sekitar. Untuk sokong usaha ni secara berterusan, kita tubuhkan Yayasan Penyelidikan Antartika Sultan Mizan, YPASM. Ini tunjuk komitmen jangka panjang kita lah dalam menyumbang kepada sains global. Okey, faham. Sekarang, mari kita bincangkan bab 10.5. Wawasan Malaysia menuju masa hadapan. Ini bahagian terakhir bab ni. Ya, wawasan masa depan Malaysia ni banyak berkait rapat dengan ASEAN, terutamanya dengan penubuhan komuniti ASEAN pada 2015. Komuniti ASEAN tu apa sebenarnya? Dia macam satu kerangka kerjasama yang lebih mendalam. Ada 3 tiang utama atau tonggak: politik, keselamatan, ekonomi dan sosio-budaya. Tujuan besar dia nak eratkan lagi integrasi serantau supaya rantau kita ni aman, stabil dan makmur bersama. Selain integrasi ASEAN yang luas tu, ada tak isu-isu spesifik lain yang Malaysia fokuskan untuk masa depan, terutamanya dalam konteks rantau? Ada keselamatan makanan. Contohnya, itu sangat kritikal. Malaysia kerjasama dalam ASEAN untuk wujudkan simpanan beras kecemasan ASEAN. Kiranya macam buffer stock lah kalau ada krisis bekalan. Macam persediaan lah ya. Betul. Lepas tu, isu alam sekitar rentas sempadan, macam jerebu. Itu pun kita tangani secara bersama melalui perjanjian ASEAN mengenai pencemaran jerebu merentah sempadan. Baguslah ada kerjasama macam tu. Kalau dari segi keselamatan yang lebih luas dan hubungan antarabangsa secara umum, apa pendirian Malaysia? Kita secara konsisten sokong Zon Bebas Senjata Nuklear Asia Tenggara, CANFZ. Perjanjian ini ditandatangani tahun 1995 lagi. Kita juga sentiasa aktif dalam pertubuhan antarabangsa macam PBB dan OIC. Aktif tu maksudnya ikut je ke? Tak semestinya. Malaysia ni dikenali juga sebab berani bagi pandangan kritis. Contohnya, pasal isu kuasa veto dalam Majlis Keselamatan PBB tu, kita antara yang lantang bersuara. Dan tentulah, cabaran yang sentiasa ada macam isu hak asasi manusia, pengurusan pendatang asing tanpa izin atau parti, itu semua sentiasa dalam radar kita. Okey, jadi secara keseluruhannya kan, bab 10 ni memang tunjuk betapa luas dan signifikannya penglibatan Malaysia kat peringkat dunia. Daripada uruskan isu sempadan yang rumit, sumbangan ekonomi, kerja kemanusiaan, sampailah ke usaha kelestarian alam. Macam-macam peranan kita mainkan. Sememangnya, ia bagi kita gambaran sebuah negara yang dinamik, sentiasa berusaha nak seimbangkan antara kepentingan negara sendiri dengan tanggungjawab antarabangsa. Ini tunjukkan satu kematangan lah dalam Malaysia mengendalikan hubungan luarnya dalam dunia yang sentiasa berubah-ubah ni. Betul-betul. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi mengikuti perbincangan terakhir kita dalam siri ini. Harapnya perkongsian ini bermanfaatlah untuk anda semua dan bagi sedikit perspektif baru tentang kedudukan Malaysia di mata dunia. Perjalanan negara kita di pentas global ini pastinya akan terus berkembang, dibentuk oleh aspirasi kita dan juga realiti antarabangsa yang sentiasa berubah.